Salam, saya nak beli barang promosi 30 boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Boleh, anda boleh pergi ke TikTok saya. Dekat TikTok saya ada promosi. Alhamdulillah. Eh, TikTok pula, Shopee. Okay, Shopee saya anda taik warung Pak Munawe. Okay. Saya sokong bang, 100%. Terima kasih Ariana. Betul Ariana, saya suka. Sebenarnya inilah masa yang terluang untuk saya nak promote barang saya. Udahlah susah saya nak buat live. Jadi ada orang kata dengan saya, makanya pokoknya harus diterbang. <laughs> Jadi ada orang kata dengan saya, Pak Menawai kena buat live selalu. Bukan, saya bukan tak nak buat live. Saya ada kerja lain yang saya kena buat. Hari-hari saya kena settlekan ke mayat. Hari ini saja ada dua mayat. Satu mayat yang saya dapat settlekan. Satu lagi saya dapat settlekan. Okay. Okey, sekejap eh. Saya nak minta masa sikit. Ada dekat YouTube minta saya explain sikit minyak tu. Okey, Minyak panah lintar adalah minyak yang ditanak daripada buah kelapa yang disambar peti. Okey, cerita dia lagu ni. Okey, bagi saya, bagi saya masa sikit lah. Bagi saya masa sikit lah, anda boleh dengar. Minyak kenapa dinamakan minyak panah lintar? Okay. sebenarnya pada 30 tahun lepas, ada satu hamba Allah ni, sekarang ni dia, orang kata dia ni wali. Allah Allah bersawab. Tapi memang pada penampilan dan perwatakan ni memang dia wali Allah. Dia tak pernah rasa diri dia ni wali. Tetapi dia memang warak dan memang guru yang sangat warak. Dan hidup dia sangat zuhud dalam buat agama ni. Dalam, dalam kehidupan dia pun sangat zuhud. Dan dia ni banyak mengajar orang. Ketika 30 tahun sebel, lepas, sebelum 30 tahun, ke puluh tahun lepas, kawasan dia di Kedah, Hujan dia sangat lebat. Sangat-sangat lebat. Petir sambung menyambung. samba menyambang. budu berdebang. budu berdebang katanya. Kemudian hari tu... Pet, disebabkan hujan terlalu lama. Dan hamba Allah ni sebut. Okey. Tok ni sebut. Okey. Tuan guru ni. Dia berfikir kalau tak buat sesuatu. Akan banjir tempat dia. Maka dia keluar daripada rumah tu. Dia jalan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Okay, kan. Allahu Allahuakbar waakbar. Allah, Kemudian masa dia azan tu bum sambar peti tu sambar satu pokok kelapa dan kerepek kelapa tu habis rentung dan serombolan geng apa satu kira semua buah kelapa tu jatuh di sambar peti. Kemudian terperanjat rombuh tu Allahuakbar kan. Kemudian dalam pada masih yang sama Hujan semakin lebat. Dan dia pun meneruskan azan. Haya ala solam. Haya ala solam. Boom. Lagi sekali kali kedua. Makanya jatuhlah buah kelapa tu jatuh ke bawah. Ha? Kemudian dia pun azan kali-kali ketiga. Kali ketiga tu dia azan Allahu Akbar Allahu Akbar. Allahu Akbar Allahu Akbar. Shallu allah la ilaha illallah. Apabila tuan guru tu habis azan maka hujan tu menjadi depan lebat gila menjadi lebat biasa sehinggalah hujan tu menjadi ganyai. Kemudian Kelapa-kelapa yang kena sambal petir tu Dia akan disimpan Malam tu dia bermimpi bertemu dengan satu Tak tahu siapa dia uh, Mungkin dia para wali Allah ke Mungkin dia siapa-siapa Wallah wa'ala wa'ala okay. Dan ketika itu juga okay. Ketika itu juga Maka um, Dia bermimpi Katanya orang tu kata Kau ambil kelapa yang disambal di petir tu Dan kau tak nak menjadikan minyak Kemudian kau campur dengan minyak kelapa darah Dan ada beberapa ramuan-ramuan lain Dia campur ke dalam tu dan apabila dicampur dan dimasak-masak-masak masak, beberapa, beberapa apa beberapa doa kemudian minyak ni tak dijual sepanjang 30 tahun dia tak pernah jual minyak ni dan tuan guru ni pakar dalam bidang rawatan batin iaitu sakit ke lelaki dan perempuan yang mana tak dana yang mana apa semualah kan jadi minyak ni khas untuk lelaki dan perempuan lelaki yang mana sek dia kurang apa semua urat dah masuk angin ke apa kan tak perlu diurut hanya perlu diminum saja 7 titis Okey, kemudian perempuan pun sama. Cuma syarat pertama dia apabila nak nak pakai Tiga hari masa pakai tu jangan bersama dengan isteri. Itu saja. Lepas tu lepas minggu tu nak pakai pakai lah. ada masalah. So minyak ni minyak ni pantang ni tak boleh jual kepada orang yang bujang. Tapi boleh jual dekat orang yang dah berkahwin tapi dah bercerai. Duda Contoh dia eh. Jadi dalam pada masa yang sama juga, okay, dalam pada masa yang sama juga, saya ada hantar misi bantuan ke sana. Bila saya hantar misi bantuan, saya dapat bertemu dengan Tok Guru ni dan saya dapati uh, surau dia ni roboh tau. Surau dia ni hancur. Kemudian dia ada minta bantuan, bantuan tu tak sampai. Kemudian saya cakap dengan dia dengan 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 rendah hati saya bercakap dengan dia. Saya ada postkan gambar dia dekat Facebook saya cuma saya blur muka dia sekadang kerana saya boleh bantu untuk tolong dapatkan dana dengan syarat saya nak jual minyak ni. Dia tak bagi. Kemudian saya buka saya punya Facebook, saya buka saya punya uh, saya punya gambar. Saya ni seorang penggali kubur. Bila dia pandang muka saya, dia baca doa apa semua entah macam mana dia kata saya hanya membenarkan kamu seorang saja yang jual benda ni. So saya pun dapatlah apa dapat amanah daripada dia untuk saya jaga produk ni baik-baik, okey. Kemudian daripada minyak ni harga dia Mahal, ada yang cakap saya mahal Jadi saya cuba low cost kan. Jadi saya jual minyak ni daripada RM70 jadi RM30 dan semua orang mampu milik. Okey, jadi kebanyakannya yang beli minyak ni adalah minyak-minyak yang yang repeat-repeat order dengan saya sampai 10 botol, 20 botol pun ada kan. Jadi saya nampak benda ni berkesan untuk lelaki dan perempuan. So minyak panah lintah ni kegunaan dia khas untuk lelaki dan perempuan. Dan untuk uh, cara guna dia boleh titik 35 atau 27. Dan dia ada, dia ada cara guna dia. Setiap pembelian, saya akan bagikan sekali dengan leaflet uh, cara guna dia. ha, ni leaflet dia. Okey, yang mana di Facebook mungkin tak nampak sebab saya guna, saya guna apa? Saya guna uh, software yang tak nampak background. Okey. Jadi, itu sahaja yang saya boleh bagi tahu. Saya harap, uh, Siapa penerangan saya ni anda jelas, anda faham, anda jelas cukup. Okey. Kepada di Facebook sekiranya anda tak mampu untuk support saya dalam bidang support saya dalam saya punya produk support lah star. Kenapa saya minta? Sebab apa? Baru-baru ni saya dapat duit star lebih kurang dekat 875 ringgit USD. Awak tahu tak saya dapat ni bila? Pak menawi kalau terlebih tujuh titik siapa ke? Boleh je, tak kisah tapi apa salahnya kan cuma saya kata tujuh titik tu sebab tak nak membazir kan itu je saya dapat 870 lebih uh, USD daripada Facebook Alhamdulillah dah lah saya accident kan jadi 800 lebih tu saya kali dengan 4.5 masa tu saya dapat baru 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 sangat saya dapat dan duit tu dah dimasukkan dalam e ekor saya 8, 6, 9, 24, 36, lebih kurang kat 5,000 lebih 4,000 lebih saya dapat kat 5,000 jadi uh, sebab tu saya perlukan siapa yang support saya daripada Facebook, support star. Daripada YouTube anda just support beli barang saya saja. Insya-Allah dan duit ni saya gunakan kebanyakannya dekat Fadoqifayah dan juga sumber rezeki saya juga insya-Allah. Dan juga kepada PM um, kalau minyak palang lintah ni campur dengan selain air kosong boleh tak? Boleh. Minyak palang lintah nak campur dengan air apa, -apa pun boleh asalkan jangan campur dengan air bergas. Itu dia tak boleh. Okay, kepada mereka yang daripada Facebook, yang mana daripada YouTube nak support saya star, anda pergi ke Facebook, dan bagi saya star. Saya bukan cemburu pada semua orang. Kadang-kadang saya tengok ada yang bagi star sampai RM1,000, RM2,000, RM3,000. Dan saya fikir mungkin ada juga orang akan bagi saya star pada itu. Allah Allah, anda, kalau anda rasa anda berpuas hati dengan cara saya, cara anda nak appreciate, support saya daripada star. Ataupun support daripada segi barang-barang yang saya jual. Insya Allah kita membantu sesama kita supaya aa, apa supaya produk Bumi Putra ni berkembang dengan luas saya juga jual madu bukan untuk dimadukan saya juga jual madu okay. dan juga saya ada jual minyak minyak wangi semua insyaallah jadi saya harap kepada mereka yang ingin support saya supportlah saya mereka yang di YouTube 01113181899 Manakala di Facebook, anda sendiri dah mengenali saya, Pak Munawir. Okay. Baik, sekarang tepat jam 21 minit. Kita akan berehat, berhenti berehat. Kemudian 25 minit, kita akan sambung, okay? Okay, dalam masa 4 minit ni, anda, anda nak borak-borak dulu. Saya nak buat air jap. Kemudian, kita akan sambung cerita kita. Diganggu pontianak ketika urus jenazah mak anda, okay? Anda bersedia untuk uh, bersama. Okey, sekarang ni 4 minit daripada sekarang kita berhenti berehat. Anda boleh dah pergi cari air ke apa ke kan. Nak dengar lagu kejap ke nak masak maggi ke, boleh silakan. Okey. Hmm, BB Ping, PM BB Ping bagi tip. Senang je tip dia. Saya tak sangkut. <laughs> Hai, I'm coming. Weh, 2-4 minit. Lagi 1 minit je rupanya. Bismillahirrahmanirrahim. Jangan pun minum eh. Air kosong. Jangan minum air panas. Jangan minum air... Jangan minum air manis mana semalam malam. -malam. Tak sini sekarang. Buat daya air pula kan. Tak sini dah eh. Set kapan, harga dia RM200.5 Okey. Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa salam Buat sahabat-sahabat semua daripada utara membuat sejahtera Daripada selatan membawa rakan-rakan. Daripada barat membawa berkat. Daripada timur membawa makmur. Syukurnya kita kepada Allah Subhanahu ta'ala. Kerana kita diberikan nafas yang baik. Diberikan Kesihatan yang baik, kudrat yang baik Kerana apa? Itulah tandanya Allah sayang kepada kita Macam mana kita nak nak menunjukkan tanda tanda berterima kasih kita kepada Allah Maka dengan itu, kenalah kita bersyukur kepada Allah Dan kalau boleh, kita berdoa lah kepada Allah Ya Allah, kepandanglah aku dengan rahmatmu, Ya Allah Kepandanglah aku dengan kasih sayangmu, Ya Allah Sesungguhnya, Ya Allah, aku hambamu yang sangat lemah Mohon padamu, Ya Allah. Kau segala urusanku, Ya Allah. Apa salah ni kita doam? Dan kita berzikir kepada Allah. Allah, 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 Allah. Tiada lain yang tiada lain yang disembah melainkan Allah dan hidup kita kerana Allah Subhanallah Ta'ala. Okay, senang kan? Tak susah pun. Sebenarnya senang saja. Cuma kita nak dengan tak nak saja. Ya, anak-anak semua ya. Masya Allah. Baik. Sebelum itu saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada sahabat-sahabat saya yang sentiasa mendorong dan mendokong mendokong mendorong mendorong saya dan sentiasa memberikan semangat kepada saya dalam berkarya dalam menyampaikan cerita-cerita yang menarik alhamdulillah dan terima kasih kepada sahabat-sahabat iaitu Brolah TV sesiapa yang tak sesiapa yang belum subscribe dia punya channel YouTube anda bolehlah pergi ke channel YouTube beliau Brolah TV Uh, channel YouTube saya Pak Munawir Fan Club, uh, sahabat saya Bro lah uh, Mystic Profile um, dan juga beberapa rakan-rakan yang lain. Uh, terima kasih kepada anda semua yang sentiasa support saya yang sentiasa memberikan pandangan-pandangan yang positif kepada saya. Masya-Allah. Jadi saya ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada anda semua. Segah PM pada malam ni. Masya-Allah. Terima kasih. Sesungguhnya yang cantik itu hanyalah milik Allah sahaja yang kita ni hanya mampu dapat dia punya im apa a uh, sedikit dia punya uh, keistimewaannya masya-Allah okey dan uh, kepada Brolelah TV terima kasih kerana anda sentiasa keep a uh, support produk saya saya sangat bangga dengan sahabat saya ni tak payah disuruh kan <laughs> dia sentiasa support saya punya channel support saya punya produk alhamdulillah sambil dia pada saya, kalau kita tak mampu nak support orang tu, kita support dia dalam, uh, dalam apa, dalam life dia. Support dia. Support. Okay. Baik. Sebelum saya nak memulakan cerita, sekarang ni kita di bulan 9. Okay. Sebelum tu, sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahuwataala Saya difahamkan di belah Johor dah mula banjir. Saya dengar cerita di belah Johor dah mula banjir dan kita dah ke arah fasa-fasa untuk uh, tengkujuh eh tengkujuh kan hujan yang turun bagaikan mutiara ke okay? hujan turun bagaikan mutiara jika kita tak jaga-jaga dia akan menjadi musibah kepada kita semua. Jadi hujan akan turun okay, maka ketika itu berjaga-jagalah macam saya pesan sebelum-sebelum ni yang mana ada yang berisiko banjir packing siap-siap dokumen-dokumen yang penting. Barang kita boleh beli. Dokumen tu masya Allah susah. Okay? Barang-barang yang berharga simpah di tempat. Kemudian packing. Kalau kata benda terbanjir, setidak-tidaknya anda boleh menyelamatkan. Jangan lupa cari kurma ataupun cari biskut-biskut untuk dijadikan sub, apa, bantuan perut kita supaya tak lapar. Sebab bila kita banjir, kita terdedah dengan benda-benda yang kotor. Dan kita susah dapat makanan. Dan kebarang kalian, bekalan makanan akan terputus. Yang mana ada anak-anak kecil. Anak-anak kecil. Salah yang diri aku tu kem okay. yang mana ada anak, anak kecil tolong tumpangkan kepada rumah kakak ke rumah saudara-mara yang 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 tinggi tumpangkan sementara sebab apa saya teringat Allahuakbar Allahuakbar saya teringat masa kejadian banjir di mana mereka tak dapat selamatkan Uh, di mana mereka tak dapat selamatkan ibu, uh, nenek, ada yang tengah mengandung, ada baby kecil tak dapat selamatkan. Wallah, ketika itu bekalan letik terputus dan semuanya terputus. Okey, Maka kita kekurangan tenaga, kekurangan cahaya. Tenaga kita pun jadi penat, kita jadi nak marahkan, kita nak menyelamatkan macam mana orang yang tak tahu berenang. Sebab tu Nabi Allah SAW, dia bagi tahu. Antara suka-suka yang perlu korang ni bermanah. Memanah sebab apa? menajamkan mata, berkuda untuk menguatkan pinggang dan berenang. Okey, berenang untuk kita dapat menguatkan jantung kita. Sebab apa? Kalau kita akhir zaman, kita punya bumi, dunia kita ni akan diselaputi oleh air yang sangat banyak. Jadi, kalau kita tak pandai berenang, Masya Allah susah. Jadi, Nabi dah pesan dengan kita daripada awal lagi. Kita kena buat sunnah. Jalan sunnah Allah SWT. Maaf, jalan sunnah Rasulullah SAW. Okey. Betul Syah Alam Seri Muda Ya Allah kesian ketika tu Saya tak boleh bayangkan lah Masa tu saya dengan uh, Tim Gepam Ya Allah saya nak menangis masa tu Saya seorang itu pun uh, Bukanlah saya kata sebab Tidak Saya tak perlu dengan ramai tim If Aku rasa aku nak pergi Aku pergi Tu aku pergi je Sebab aku pergi dengan Aku keluar dengan Alif yang tiada mati Mati serta ajar aku Kerana aku keluar dengan Aku keluar dengan Allah Allah setiap menolong aku Baik kepada semua sekali yang mana dengan live saya Siapa yang nak kahwin Sesiapa yang nak kahwin Bulan 10, bulan 11, bulan 12 ke Atau apa pun Anda wajib dengar cerita ni Diganggu pun tiada nak ketika Urus jenazah mak andam Anda wajib dengar Dan lepas anda dengar cerita ni Tolong share dekat kawan-kawan yang mana nak kahwin Okay, tolong eh Yang mana nak kahwin, tolong share Tolong share kat mereka Tolong share Eh, nak kahwin kan? Okay, lah ni Baru-baru ni aku dengar satu cerita daripada Pak Benawai Han dengar link ni Han dengar minit yang keberapa lah Minit yang depan-depan tu dia dok merapu kan Minit belakang, okay Anda kena ingat, anda kena dengar Wajib dengar okay. Bismillahirrahmanirrahim Semoga tidak apa lah Tidak ada yang mengganggu kita pada malam ini Maaf, saya tak boleh <tos> <tos> Saya nak kahwin bulan satu Abang Sopi. Alhamdulillah. Siapa nak kahwin? Bagus kan. Kahwin tu bagus kan. Pada isteri muda. Kahwin banyak kan. Takut kan. Okay. Kepada yang nak kahwin. Silalah. Okay. Dengarlah lagu ni. Eh, dengarlah cerita ni elok-elok. Dengarlah. Okay. Dengarlah. Dan tanam. Tanam dalam dalam diri tu. Okay apa tak cerita saya dah kata cerita ni ambil ibrah daripada cerita yang saya sampaikan ni okey satu jam juga aku membebel rupanya <laughs> tak boleh kata centu no kamsia tiada jodoh tak boleh jodoh tu Allah dah tentukan kena ingat empat perkara empat perkara ni kita kena ingat ini rahsia Allah umur hidup mati hidup mati jodoh dengan rezeki ni adalah rahsia Allah Okay, jangan kata tiada jodoh. Sebab apa? Jodoh tu ada. InsyaAllah mungkin lambat. Okay. Nak kahwin dua ke PM? Hai, <laughs> kau punya soalan kau ni betul mengundang maut dengan orang. Hai, tiba-tiba dia kacau mood aku. <laughs> Nak kahwin dua. Tak pasal-pasal lagi yang kena, kena hentak dengan salah tu kan. Okay, baiklah. Kita sambung cerita eh. Bebel-bebel juga. Kita sambung, baik. Cerita yang saya sampaikan ni, ini adalah satu pengalaman saya. Sebenarnya pengalaman ni saya nak perkongsikan di mana saya terpaksa, uh, saya terpaksa, uh, apa nama tu, uh, tutup nama negeri, tempat uh, dengan lokasi ni kat mana. Sebab Mak Andam ni boleh dikatakan orang kenal. Okay? Mak Andam ni ramai yang kenal. Saya tak tahu siapa yang kenal. Tapi bila saya cerita ni, mesti ada orang kenal. Hmm. Kereta saya, um, saya pun nak kahwin tapi bini tak bagi. Isteri tua merajuk balik ke rumah isteri muda. Kalau dua-dua merajuk, anak kahwin tiga. E -e -e. Okay, sambung. Begini, cerita ni berlaku dia sebelum PKP lagi. Sebelum PKP, saya ingat-ingat saya Uh, kalau saya kira balik pada tarikh tu Lagi 2 tahun kita nak PKP ha, Macam tu lah cerita dia PKP kan uh, PKP dah 2000 kan So Saya nak bagi tahu uh, Kepada semua sekali Sebenarnya ini bukan pengal Ini adalah pengalaman Pengalaman saya Di mana ketika itu Saya ada Saya pergi bercuti Sebenarnya saya pergi bercuti Dengan beberapa kawan saya Saya pergi bercuti uh, Tujuan dia pada permulaannya tak bunyi bercuti pun. Cuma pada permulaannya saya nak pergi ambil barang. Barang yang saya masukkan tu adalah barang perubatan. Itu macam kayu, akar cenuai, uh, minyak apa minyak kelapa dara, kelapa jantan. Adalah saya pergi ambil kat satu tempat tu. Macam mana saya minum dulu eh. Jadi, bila saya sampai dekat satu tempat tu, okay, saya pergi naik ke kereta. Dalam kereta tu ada 3 orang, 4 orang. 4 orang. Bila sampai ke satu tempat tu, kita orang pun aa, jumpalah dengan satu orang tua ni bernama Pakcik Abu. Okey, saya kena tulis. Kenapa saya tulis? Sebab kebanyakannya watak-watak dalam ni semua watak yang saya tukar nama. Okey, dan saya berjumpa dengan Pakcik Abu. Pakcik Abu bukan nama yang sebenar, eh. bukan nama sebenar. Saya berjumpa dengan Pakcik Abu untuk bertanyakan hal barang saya. Kemudian Pakcik Abu bagi tahu, lo minta maaf Pakcik uh, Sopi, minta maaf Pakcik bukan tak sedia Pak dapat, sediakan barang. Baru-baru ni hujan lebat dekat tempat Pakcik. Lepas tu tempat yang kita nak pergi ambil tu pun uh, berselut. Jadi air daripada bukit tu turun. Jadi Pakcik tak boleh. Boleh tak bagi Pakcik dalam 2-3 hari lagi? Jadi memandangkan 2-3 hari lagi, saya fikir kalau saya nak balik, saya nak datang balik. So bila saya nak datang balik ni jadi costing tau Saya pun cakap Aku nak naik balik ni dah bunyi ratus <laughs> Nak balik Lepas tu nak naik balik dah bunyi ratus Jadi pakcik, pakcik Abu pun cakap dengan saya Tak apa macam ni So pergi duduk dekat homestay Anak pakcik tu boleh Kebetulan dia pun bagilah homestay kat saya okay, Alhamdulillah homestay dia lah Wah cantik homestay dia hmm. Jadi Saya <coughs> Saya saya apa? Saya pun cakap dengan member saya Eh babe Tiga empat hari boleh tak? Aku expect lima hari kita kat sini Member-member cakap -member Eh aku okey tapi Kita orang follow kau dia Kau-kau is my boss kan eh, Kau macam tu Cadangnya kita ambil hari ni Besok tu pun kita balik kan Jadi aku rasa Memandangkan ada masalah So kita stay sini lah Lepas tu member saya kata Tak apa pi okey je Cuma tu lah baju seluar nak ada Kalau macam tu nanti malam kita pergi bandel Kita cari baju ke seluar Okay ngam Okay ngam ada kebetulan pula masa saya berada di sana, saya dapat saya dapat WhatsApp yang banyak untuk orang berubat dan kebetulan Allah nak nak jadikan nak jadikan cerita, saya dapat uh, rawatan, saya dapat orang yang nak berubat dengan saya tu banyak dekat area tempat sana. Uh, negeri situ. So saya yang mengambil pendekatan uh, dengan kawan-kawan saya, alang-alang duduk dekat dekat homestay ni, kita buat rawatan nak. Kat tak silap saya ada dekat 15 pesakit saya dapat uh, ketika itu. Dalam lima berapa sakit tu Alhamdulillah saya dapat kumpul Lebih kurang banyak ribu juga saya dapat kumpul uh, Ada yang bagi saya sendati Duit yang lebih apa semua kan Alhamdulillah tu orang kata rezeki kan Allah nak bagi kan Aduh, saya kat sini sebenarnya Lepas tu kan uh, Macam biasa lah So pakcik Abu pun jumpa saya Dia kata keesokan ni dia jumpa saya dia kata, Sopi, kalau Han nak balik, kalau kau nak balik, boleh je balik. Tapi, kalau kau nak tunggu, Pakcik tak dapat rasa 3 hari ni Mungkin 4-5 hari Saya kata tak apa pakcik Pakcik ambil je masa Bagi kami duduk homestay ni 5 hari boleh Ah ha, Kalau sopi dah kata macam tu ok lah ha, Tak ada masalah lah So saya cakap ni pakcik abu buat kerja pelan-pelan Bila dah ada bagi tahu saya Jangan kelakar Insya insyaAllah Kita orang anggap kita orang ni bercuti kat sini So pakcik abu cakap tak apa Kalau memandangkan sopi dah kata macam itu Tiap-tiap pagi sopi tak payah beli benda makan Saat ni makcik hang hantar apa nama tu makanan pagi, pagi, lah tengah hari tu pandai lah dan macam tu lah, cerita dia jadi bila kita orang duduk dekat uh, Shelly tu Alhamdulillah Shelly tu memang cantik sebab belakang ada sungai belakang dia ada sungai jangan ni kami mandi ayat sungai nak pergi pun kami mandi semua cantik sempoi mereka pun duk ada sempoi bermaksud bukan yang di kedah eh. ha, apa semua jangan pelik so saya pun um, dalam pada masa yang sama saya tengok ada wasap masuk Saya pun tik-tik-tik nama yang perlu Jadi kita orang pun akan buat rawatan Kebetulan pula, selalunya kalau saya pergi mana-mana Yang melibatkan jauh, saya akan bawa Saya akan bawa barang perubatan saya Tak sikit banyak, saya mesti bawa Sebab mana nak tahu tak ada akar rawatan pun jadi Kata orang tua kan So, saya pun, okelah kita pun mulakan rawatan Siapa yang nak rawat, rawat yang kita orang. Ada yang kena sihir, ada yang kena santau Ada yang anak ada boleh tidur, ada macam-macam dah -macam, Ada yang nak kahwin, lepas tu besoknya Tiba-tiba lah apa bakal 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 tunang merajuklah apa semua. Ha. Ya, alhamdulillah syukur pada Allah um, Allah ketemukan saya dengan pesakit-pesakit ni dan juga masih lama sama rezeki lah. Okey, baik. Bermulalah satu cerita di malam hari yang ketiga. Hari yang ketiga, tempat saya duduk tu diwar-warkan kecoh satu kampung tu, ada satu mak andam tu sakit tenat kami tak campur lah urusan tu sebab bukan, kampung kami. Itu lah, bukan kampung saya. So, saya pun tak campur sangat urusan tu. Memang saya tak campur. Sebab, cuba korang thinking about it, itu bukan tempat kau dan kau nak fikir buat apa. So, mem so dalam pada masa yang sama, member saya pun cakap, eh, pi, aku dengar tadi dekat surau, orang kata ada mak sakit tenat. Saya pun cakap lah, mak sakit tenat tu bukan urusan korang. Itu urusan kampung ni. Kita jangan campur. Baik kita buat kerja kita. Jangan sibuk hal lah orang. Apa kali jangan sibuk. Nanti kan tak pasal-pasal. Nanti kan kita pula yang kena. Kita ni tak ada kena mengena. Datang tempat orang tu jadilah sebagai tetamu. Jangan nak pandai-pandai kau nak jadi tuan rumah. Okey aku bagi tahu tepi. Ah, tak apa. So kita orang pun lepak lah dekat tepi sungai. Hmm, Sambil. Sebab kat situ dia ada sekali dekat tempat tempat bakar apa nak buat apa nama tu orang panggil tu nak buat barbecue. Tempat ah ha, biasalah abang nasi kadang-kadang sometimes we must change about language and body. Uh, you know why because I have many fan yang faham bahasa Inggeris. Cewah. And then dalam masa yang sama saya pun duduklah dekat uh, pangkin. Pangkin tu dia menghadap ke depan. So kebetulan pula dekat rumah homestay tu ada gitar. So petik lah gitar apa benda pun yang boleh asal keluar lagu, asal keluar bunyi kan. Tak tahu lagu apa yang keluar kan. So hari malam tu, malam tu, malam tu, okay, malam. Takkan saya nak ambil gitar sambil main kan. Nampak sangat poyok tu. Tapi malam tu saya pegang gitar. Saya nyanyi lah ya, lagu. Saya nyanyi lagu tepi pantai, hidup bersama kan lagu apa salam mesra salam mesra ku berikan kan? untuk terima sepenuhnya kemasa nyanyi lagu tu saya kebetulan pula masa tu dalam pukul 11 lebih dah memang tak ada siapa pun dah ke dan kawasan tu memang tak ada siapa pun dah pukul berapa kan logik akal ke kampung siapa je nak lepak sampai pukul 10 10 11 malam melainkan kalau orang tu menjudi ya, betul tak so dalam masa tu saya lepak Kan kebetulan tu berapa hujan Nyamuk pun duk banyak kan Nyamuk pun duk ketik sana ketik sini Sakit gatai tak boleh tidur betul, betul So saya pun ambil gitar Lepak dekat pangkin Pangkin tu saya kena keluar daripada rumah tu Dan turun ke bawah So bila ke bawah tu dia ada pangkin Dalam dalam 10 langkah tu ada pangkin lah Pangkin depan tu tempat orang oh, bakar barbecue Apa semua lah, kan So dalam pada masa tu Kan uh, dalam pada masa tu, okay, oh, Abdul Rahim, okay, I understand nyampah korang ni. <laughs> so dalam pada masa tu saya saya duduk sanda tengok tengok sungai bulan pun uh, orang kata apa bulan pun mengambang dengan cantik ni kan. So saya main gitar lah lagu tuan. Bila saya dah main gitar tu saya nampak ada satu kelibat yang menyerupai pun tiana. Wallah okay? wa ala wisawab mungkin. Menyerupai pun tiana tapi memang pun tiana lah. Pun okay? memang pun tiana. Saya tengok, ish, Betul ke pun Hati-hati mula berkata, betul ke pun dia ni? Tapi malaslah nak fikir banyak-banyak. Sebab rasanya macam tak perlu kot nak fikir-fikir sangat kan. So, saya pun macam, ya kita malas nak fikir. So, saya pun gunggreng, gunggreng, gunggreng gung main gitar tu kan. Jadi pun dia tu semakin lama, semakin mendekati saya. Jarak penglihatan mata kalau kita berjalan kaki lebih kurang 10 langkah je sampai ke Pontianak tu. Time tu, babe, saya dah mula rasa something wrong yang tak kena. Something wrong, something rare I think but this. So saya pun tengok ya Allah. Saya tu baca ayat kursi Allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum. Saya baca ayat kursi. Kemudian lepas saya baca ayat kursi tu apa semua. Nah, jadi saya duk fikir Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wahai penghuni-penghuni, Araib Okay. Assalamualaikum ya Rijalul gaib. Bismillahirrahmanirrahim Aku tak mengganggu kalian Dan kalian janganlah ganggu aku Pergilah ke tempat kalian Supaya aku tidak mengikat kalian Maksudnya kita bagi tahu Janganlah ganggu aku Aku pergi sini kot Aku mencari rezeki yang halal So saya pun Apa nama tu Dan saya pun Macam biasalah Bila saya dah Bila saya dah main gitar apa semua Saya nampak Ha, Kelibat tu semakin lama, dia semakin mengabul daripada pandangan mata saya. Tapi kan, bila dia dah hilang, bau tu sangat busuk tau. Okay. Sekarang ni, cuba kalian fikir balik. Sambil dengar cerita saya, cuba renung baik-baik. Cuba pandang ke depan. Bayangkan, pontianak tu menjelma depan mata kalian semua. Bayangkan. Bila pun tianak tu menjelma depan mata, apa kita nak buat? Kita mungkin akan lari. Kita mungkin akan tergamam. Kita mungkin akan rasa akan rasa takut. Tapi bila pun tianak tu hilang depan mata kita, so kita kita mungkin akan rasa lega. Dalam masa yang sama, ah ada baiknya aku masuk bilik ah, mengarut aku kat sini. Faham tak? Jadi kan masa tu saya tengok pontianak tu dah tak ada tau. Pontianak tu wajah dia sangat menakutkan. Hodoh gila punya. Dan kain yang dipakai tu kain yang lusuh. yang putih tapi lusuh. Lusuh sedusuh-lusuh ni. Dan dia mempunyai bau yang sangat busuk. Seolah-olah macam bau bangkai yang tengah. Bau bangkai? Bau bangkai? Bau bangkai us... sangat tengit bau dia. Saya pun rasa oh, Alhamdulillah maknanya dah tak adalah. Dan maknanya dah tak adalah ha, pontianak tu tu tak? So jadi saya pun ambil gitar tu. Masih masih main lagi kan. Angin bayu membawa diriku terpintas lalu ku terkenangkanmu memori si yang meresap malam menghidupkan semula kasih sayang cinta. Kalau salah betul kan eh? Masih saya nyanyi tu. Dengar masa tengah nyanyi ni Then ketika tu saya pun terasa Allah masa Allah Akbar. Aduh ni dah mula mengacau aku ni Ni dah mula start kacau ni Ni dah start kacau ni Dan dia berbunyi lagi So bila dia berbunyi tu Saya rasa macam kau ni ada kat sebelah telinga aku tau. Engkau ni sam, kau ni ada kat sebelah telinga aku. Saya pandang ke kanan sebab apa dia mai dia mai seram. Bulu roma tu seram tu. Bulu tengkuk tu seram sangat. Saya pandang belakang. Allahuakbar. <coughs> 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 Hai, nah, nak rilek-rilek pun tak ngam kan. Nak rilek-rilek pun tak ngam. Dan jadi saya pun naiklah fikir saya nak naik atas. So, bila saya nak melangkah ke depan Okay Bila saya nak melangkah ke depan That mean hujan mula turun Okay Allahuakbar Hujan turun Bila hujan tu turun Saya tak sempat nak lari ke depan lah Saya tak sempat lari ke depan Sebab hujan tu turun Jarak daripada Berat Daripada pangkin tu Nak pergi ke Homestay saya tu Dalam 10 15 langkah lah Tapi sebab saya bawa gitar Lagipun jalan licin lagi kan? Lagipun jalan tu licin. So, bila licin tu... Bila licin tu saya ambil keputusan, saya tak nak pergi sana lah. Biarlah ke lagi hujan berhenti tu kan. So, tapi... Okay, tapi... Bila... Bila saya duduk kat situ, pangkin tu, dia punya lampu dia boleh terpadam pula. Allahuakbar. Tahu tak kenapa boleh padam? Yang padam tu sebab bukannya padam. Padam tu sebab mungkin member saya pergi turn off the switch. Kasih padam. Sebab dia tengok kat bawah tu bercahaya tak ada orang. Baik dia tutup lampu. Then kan? baik dia tutup lampu kan membazir kan. Dia tak fikir aku ni ada kat bawah ni. Betul mangkap ni kawan lah kan. So saya pun duduk kat situ. Duduk, duduk, duduk. Kalau ada bahasa-bahasa yang carutan yang anda tak berkenan minta maaf kan. Saya sebenarnya nak, nak menghidupkan suasana je. Jadi, saya pun duduk dekat parking tu. Dalam hati, lah, eh, nak punya kawan kau boleh duduk lampu ni. Aku sorang-sorang kat sini. Ha, jadi, hujan tu turun. Makin lama, makin deras. Hujan tu. Ha, hujan turun dengan deras. Jadi, apa yang membuatkan saya jadi seram, sebab Pangkin tu diperbuat daripada kayu yang biasa. Okey, lepas tu dia tindih dengan atap rembia. So menitik-nitik jugalah air tu sebenarnya. Saya fikir, fikir kalau aku cabut, biar aku cabut. Lepas jadi tu. Tapi tinggalah saya keseorangan dekat pangkin tu tanpa kawan tapi bertemankan gitar dan juga bertemankan hantu Pontiana. Okey. So nak jadikan cerita pada hari itu. Saya pun tak bawa handphone. Handphone kat dalam. Saya pun duduk kat situ. Duduk, duduk, duduk kan. Dengar. Ah, ha, faham tak maksud dia? Maknanya mata saya tu nampak benda melintas. Benda melintas tu kain putih. Korang tengok tangan saya laju macam ni. Ha, benda tu. Hmm, kan dalam kamera tu nampak laju. Ha, tak nampak kan. So Allah, Allah Ya Allah. Kau jauhkan aku daripada segala marah bahaya. Takut memang takut bang. Kan. Takut memang takut. Tapi dalam pada masa yang sama. No point babe. No point. Terpaksa juga duduk kat situ. Sebab hujan semakin lebat. Kalau nak lari. Babe awal-awal sila lari tu lah. Tapi duduk kat situ. Dalam pada tu saya pun main lagi gitar kan. Dalam hati menyalah. Nak sejukkan hati pun dia pasal menyalahkan diri sendiri. Ni sebab aku nyanyi. Yang ni suara tak sedap. Hujan turun. Aduh kacau betul lah kan. Jadi aduh boring betul lah. Suara macam ni kan. Ya. Dah tak pandai nyanyi. Nak nyanyi. Tak pandai menari. Salahkan lantai. Tak pandai menyanyi pula. Kau salahkan mikrofon. Uh, jadi saya pun fikir-fikir balik. Mungkin sebab aku nyanyi kot. Nak, nak sejukkan hati sendiri. Dalam masa yang sama. Nak na apa nak bagi hati ni gembira padahal tak apa pun padahal, padahal takut sebenarnya tu kan takut takut berani berani, -berani takut kan so hmm. saya pun petik gitar teng deng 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 deng, deng. tak apa lagu keluar kan sebab tak tahu nak main lagu apa ni masa tu saya nampak satu kelibat pontiana tu betul-betul di depan mata saya pontiana tu awak tahu, awak tahu tak kehadiran pontiana tu macam mana kehadiran Pontianak tu Dia betul-betul menakutkan saya sebab apa tau Sebab Pontianak tu Kalau korang nak tahu Dia pandangan mata saya tu Dia lebih kurang dekat Dalam 15 langkah tau Saya so, nampak rambut dia panjang sangat Muka dia hodoh je dia sambil pandang muka, pandang depandang apa depandang wajah saya dalam keadaan muka dia mata dia tu bertabalik dengan keadaan dia ha, macam gitu sekali dalam keadaan dia sangat takut tak nak pandang tapi terpaksa pandang tak nak tengok tapi kena tengok kalau aku tak tengok aku tak tahu nak jadi apa jadi saya pun perhatikan dia saya tengok Allah Saya pandang tempat lain pula Saya mengadap tempat lain lah Kira Kira kita mengadap tempat tu Supaya tak nak macam Tak nak Tak nak fokus pada nak melihat dia tau sebenarnya Tak nak fokus pada melihat dia So apa yang saya buat masa tu Saya hanya mampu istighfar dia Astaghfirullahaladzim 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 So Saya Mengadap Kan depan mata saya ni pun dia nak kan Tapi saya menghadap ke sini pula Memandang ke arah ke arah hutan dah. Sebab belakang saya ni sungai. Okay. Macam ni eh. Depan saya ni pun dia nak. Tapi ada homestay. Belakang kanan saya ni mula hutan. Tapi kalau belakang saya ni sungai. Okay. Jadi saya pun mengarah tempat lain lah kan. Kita mengarah tempat lain lah. So sambil main gitar kan. Ting tak tang ting tak tang ting tak tang ting lagu tu kan Na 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 Masa suara tu keluar... Dan dalam pada masa yang sama... Ada suara lagi yang keluar. <Sings> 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 <Selim> à, suara widung. Then... Kedengaran suara lutung. <Sing> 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 then saya pandang ke depan pun dia tu dah tak ada tapi saya nampak ada orang suluh ada orang suluh saya ada orang suluh lah bila sebut suluh ni saya boleh cerita slide <laughs> ada orang suluh saya so ada orang suluh saya kilat tiba-tiba bersambar kuat betul-betul depan mata saya kena pokok pisang so pokok pisang tu pecah lah jadi saya nampak kebetulan kawan saya pula pi sopi saya pun dekat Oi aku kat bawah Pi Oi aku kat bawah Eh so pi kat bawah lah So Dua tiga orang pun dua. Bukan dua tiga orang Tiga tiga orang, Lah Kau kat bawah ke pi Aku kat bawah lah Siapa yang pada lampu tadi Aku yang pada lampu Dia lah Anak punya kawan Kau pas Kau pada lampu Aku kat bawah Asal kau tak naik Macam mana aku nak naik Aku baru nak naik Udah dah lebat kan? Aku dah bawa gitar Gitar siapa punya Dia kata Eh pi Engkau memang kat bawah aku pun tadi. La hawala khuata illa billa alam azim. Memang aku kat bawah pun tadi. Kalau aku cakap aku nak pergi bawah, aku nak tidur. Bukan main lagi. Tadi kan hujan. lepas, -lepas hujan tadi kan, apa nama tu, nyamuk banyak. So, aku lepak lah kat bawah. Dah lepak kat bawah, hujan balik. Eh, nah, aku pun nak lepak apa lah. Pi, betul lah Pi eh. Engkau memang tak, engkau memang dekat bawah ni. Eh, engkau orang ni kenapa Kali member saya, tak ada Pi. Tadi, kat Umsti, dalam bilik engkau. Aku dengar kau menyanyi. Eh, aku bawa lah. Iya, aku dengar kau menyanyi dalam bilik engkau pi. Dia cakap, aku yang juga apa? Tak tahulah apa kau nyanyi. Tapi memang kau nyanyilah... lah. Lepas tu, aku bau... Aku bau kemian api dekat dalam bilik engkau. Eh, kau jangan menipu aku boleh tak? Haa, bang. Ini aku dah mula seram sejuk bila aku sebut kemian. Allahuakbar Siapa yang belum ada ismayang, pergilah ambil ismayang Setidak-tidaknya Ada jugalah protection eh. okay. Jadi saya pun cakap dengan Assalamualaikum bang Anik Stone. Apa khabar bang hmm. Betul lah tu, betul kata Rina Kalau hujan, sebenarnya orang tua-tua ada pesan Kalau hujan turun, jangan menyanyi Yang kedua, kalau hujan turun Jangan main gitar dengan seruling Nanti ular masuk kata orang tua tualah lah. Okay. Tapi memandangkan kawan-kawan saya pun cakap, betul pi kau kat bawah. Lah hawala, aku memang kat bawah dari tadi. Dan aku pun tak main gitar kat dalam bilik. So aku main kat bawah. Aku tahu suara aku dah sedap, baik aku main kat bawah. Tapi aku dengar kau main gitar pi. Ada tu nak macam mana mungkin aku main kat bawah pi. Kalau kat bawah lain bunyi dia pi. Kalau kat atas lain bunyi dia. Engkau bunyi dalam bilik. Lepas tu bilik engkau tu bau kemian lah. Eh, jangan main-main. Iya, pi sumpah pi aku nak tipu. Kali aku cakap. Member saya kata, pi. Barang kali barang Pak Abu pi. Eh, kau ni apa kau duduk Pak Abu pula? Kau tak faham ke? Pak Abu ni kan dia cari barang-barang mistik. Tantan lah rumah dia ni ada barang. Eh, kau ni tak baik cakap macam tu. Tapi kalau ikut daripada logik akal pun boleh juga kan. Boleh boleh fikir akal juga. Sebab Sepanjang aku kenal Pakcik Abu Pakcik Abu bercakap dengan aku Homestay dia ni orang takut nak duduk Sebab pertama Jauh daripada kampung Yang kedua Dekat dengan sungai Lepas tu kat sini Line, tak, line telefon tak ada Kau cuba tengok Maxis Ada tak ada Ah, ya yeah, tapi Maxis Maxis Celcom tak ada kan Yang ada DG Betul tak DG ni Siapa yang guna Mujur aku guna DG Yeah, Then, kalau aku seorang guna digi Korang semua tak guna digi, macam mana? So, macam mana? Uh, tak ada apalah, ok Macam ni lah Dah alang-alang semua dekat bawah Dah alang-alang semua dekat bawah Biar aku bagi tahu. Tadi, aku jumpa Cik pon tadi Eh, P, kau jangan main-main P Lahawalah. Aku cakap betul Aku jumpa pun Nak tadi Betul-betul depan aku Lepas tu apa aku buat? Aku buat bodoh je. Takkan aku nak peluk dia. Takkan aku nak cemolok dengan dia pula. Lepas tu aku nampak lagi. Lepas tu. Pontianak ni muka dia memang mengerikan. Rambut dia panjang. Rambut dia panjang. Muka dia hodoh. Tapi bau dia sangat busuk. Dia hilang kejap ada kejap tak ada. Macam cik semua. Habis tu mana Pontianak tu sekarang habis? Nah, kalau kau tanya aku mana Pontianak tu. Kau jangan tanya aku lah. Sebab aku tak tega dia. Tapi yang pasti dia memang ada kat sini. Sebab aura dia ada dekat. Aura dia aku dapat rasa. Then, tadi masa kau tutup lampu, aku mati-mati ingat blackout tau. Rupa-rupanya kau tutup lampu. So, bila kau tutup lampu, aku nampak benda ni dengan jelas depan mata aku. So, bila aku menghadap ke kanan, aku dengar suara orang berdengus dan aku dengar suara lelaki juga. Aku tak tahu siapa dia. Tapi yang pastinya memang pun tiada depan mata aku. Dan aku dengar dia mengilai tau. Tadi kau cakap apa? Menyelai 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 macam mana B? Macam mana menyelainya? Ada tak menyelai dia bunyi macam ni? Saya kata Eh Memang ada. Kau tahu tak aku dengar kat mana? Kat mana pi? Aku dengar dekat dapur. Aku tak berani nak cakap lah barang ni siapa punya. Tapi yang pasti macam aku cakap dengan korang, kita datang tempat orang sebagai tetamu. Kita ni bukan tuan rumah. So kalau ada benda-benda yang pelik ni, kita baca ayat kursi, kita buatlah apa yang patut lindungilah diri masing-masing. Member saya pun cakap, habis kau tak rasa ke barang ni barang Pak Abu? Kalau barang Pak Abu sekalipun, apa yang aku boleh buat? Aku tak boleh buat apa sebab barang dia. Takkan aku nak marah dia. Aku dengan dia sekadar pembeli dengan penjual. Dia jual, aku beli. Okay? Sebab aku merawat orang, aku buat minyak, aku banyak guna khidmat dia. Aku nak Kalau aku nak kayu kemuning hitam, aku akan cari dia. Kalau aku nak kayu gemunggal hitam, aku cari dia. Kalau aku nak kacenuan ke apa, aku cari dia. So, aku tak tahu. Sama ada Ya dia masuk hutan Mungkin dia pakai ilmu yang pelik-pelik Tapi pada aku Itu ilmu dia Aku tak mempertikankan ilmu orang So tak payah kita sibuk ala kan, orang Kalau sungguh pun Barang tu barang dia Kita jangan ambil tahu Okey Kita ni Yelah kita kena faham Orang tua ni lain Kadang, -kadang tak pasal-pasal Kalau aku tegur dia kan Dia dah memasang muka dengan aku Kan kalau dah memasang muka Dah tentu-tentu Nanti kan dia dah tak nak Nak jual barang dekat aku Betul tak Lepas tu kawan saya kata Betul lah dan kawan saya seorang lagi pula, ke ada kaitan dengan Mak Andam. Cek! Kau ni Mak Andam daripada tadi. Mak Andam, Mak Andam, Mak Andam. Ya, pi Kau nak tahu tak? Kau tak tahu tulang kau semayang dalam bilik. Kau nak pergi surau, surau dekat. Aku bukan tak mahu semayang dekat surau. Tapi, memandangkan aku penat. Tadi, masa dekat surau, diorang cerita Mak Andam ni sakit tenat. Lepas tu apa kena mengenai aku? Apa kena mengenai dengan putih anak ni? Dengar cerita mak andam ni, mak andam yang orang bela mak andam ni, mak andam ni memang bela hantu ke Bela hantu. Ish, kau ni orang kalau cerita jangan mudah percaya. Kau jangan mudah percaya kata orang. Pi, tak tumbuh orang tak mengata. Tak tumbuh, eh dah, tak tumbuh tak melata. Tak betul orang tak kata pi. Pokok tu tak bergoyang kalau angin tak tiup. Ah ha, dah betul dah tu apa peribahasa kau tu? Tapi, bi untuk pengetahuan kau, doang ada cakap, masa Mak Andam ni sakit, Mak Andam ni sakit dah sebulan lebih tapi. Dan, aku dengar dengar orang kampung cerita. Okay? Mak Andam ni sakit dah sebulan lebih. Sepanjang dia sakit, tak ada orang datang melawat dia. Wak Imah, kawan-kawan baik dia pun tak datang melawat dia. Ya yeah, ke? Ya, yeah. aku dengar cerita. Mak Andam ni banyak menggunakan jin. Dan, Mak Andam ni pula, dia ada pakai susuk. Lepas tu saya kata Aku pun tak tahu nak kata apa lah benda-benda macam ni So Pada aku biarlah benda tu Tak pi kau kau, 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 cuba bayangkan Kawan saya beritahu tau Kawan saya yang beritahu Ni dia dalam pondok ni Masih dalam pondok Kau cuba bayangkan Kat pangkin lah Kau cuba bayangkan Kita sampai sini Barang tak ada Okay Barang tak ada Dan Pak Abu kata Duduk orang dia Kebetulan pula tadi dia kata Barang mungkin lambat sikit sampai Jadi kita decide nak duduk sini lima hari Okey, Dalam masa lima hari Bukan satu masa yang sikit Tapi satu satu masa yang lama Lima hari Aku okey, je pi kalau kau nak aku teman dengan kau Tapi kau, kau faham tak Dalam masa yang sama Kita sampai-sampai je Ada satu kejadian pelik berlaku Kejadian tu mak andam sikit Tenat Mandam tu tak mati lagi. Tapi saya kita nak. Dah tiga hari dah kita kat sini. pi Dalam masa tiga hari ni, aku dengar cerita pasal Andam je. Hei, kau ni suka sangat ambil tahu hal, hal orang. Aku bukan nak ambil tahu hal, -hal orang, B. tapi kita kat tempat orang. Macam kau cakap, kita pergi tempat orang jadi tamu. So, bila kita jadi tamu, kita kena tahu juga faktor sekeliling. Depan, belakang, kiri, kanan kita. Takut-takut orang apa-apa kita. Dan saya pun potong kata-kata dia. Macam ni lah. Jomlah kita pergi atas. Nak pergi atas buat apa pergi? Kan hujan lebat. Kau tengok. Retret pun dah padam. Oi, gelap macam tu. Ah, gelap. Tak apalah, bawa je lah. Ambil gitar ni. Gitar ada aku simpan lah sini. Ah, aku pergi lah sana. Kita pergi sana. Jom. So, masa nak pergi sana, nak pergi ke homestay, masa kita berjalan, masa berjalan tu, dengar suara, Hai. Bunyi dia Oi Tinggalkan aku ke Ya Allah Seram sejuk aku kat rumah ni Pahal lah Allah Akbar Sejuk Korang ada rasa seram sejuk tak? Di Youtube dengan Facebook Ada rasa seram sejuk tak? Tiba-tiba saya rasa seram sejuk lah Bila saya cerita benda ni Serius, babe. Rasa seram sejuk. Saya punya mata ni seolah-olah macam ada orang perhatikan hmm. saya. Kau tak ada apa-apa lah. Tak ada kan? Kalau tak ada, biarkan. Baik. Lepas tu, bila saya pandang belakang. Lepas tu, bila saya pandang ke belakang. Memang tak ada. Tapi kawan saya tu pula. Dia siap bagi tahu saya apa tau. Dia bagi tahu. Pi, awal, dah. Kau dengar orang panggil kau eh? Ha, ah, aku dengar orang panggil. Jangan tinggal dia. Ya? Aku pun dengar. Dah, naik, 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 So, masa nak naik tu, berdentum. Berdentum bunyi kilat tu. Bunyi guruh, bunyi guruh. Bukan kilat, kilat lain, guruh lain. So, saya pun naik kata atas. Sampai kat rumah tu, kita orang, saya pun tukar baju dengan seluar sebab hujan-hujan sikit kan. Sebab kita kena pekat. Kemudian kita duduk kat ruang tamu. Dekat ruang tamu tu Ada lilin Lilin dah lilin Kita cari lilin ada jumpa lilin Jadi Hai Assalamualaikum sahabat Erika Yusof Jadi saya pun ambil lilin Kemudian bila saya ambil lilin Saya letakkan lilin tu dekat tengah-tengah Saya letakkan lilin tu dekat tengah-tengah Kan Dalam masa yang sama Saya berbual dengan kawan-kawan saya Baik Macam ni Kita Jangan bersangka buruk dengan orang. Boleh pi kalau tak nak bersangka buruk dengan orang, tapi kau fikir balik. Hari hari pertama kita datang sini, hari pertama kita kita datang, kita dikejutkan dengan dengan uh, mak andam. Aku dua-dua hari aku semayang kat surau sini pi. Engkau tak semayang kat surau sini. Kat surau sini sekarang ni tengah kecoh dah pasal mak andam. Jadi, apa yang kita boleh buat pasal mak andam tu? Mak andam tu dah sakit, apa kita boleh buat? Ya, betul orang kampung sini cerita Mak Andam tu sakit Tak ada seorang pun datang kawan-kawan dia datang melawat dia Dalam masa yang sama tak ada orang pun tengok dia Takkan orang kampung lepas tangan Itu aku tak pastilah Tapi yang aku pasti memang tak ada orang Dan mengikut daripada cerita orang kampung dekat dalam surau ni Dua kata Mak Andam ni dia memang ada bela Lagi satu Mak Andam ni dia ada dekat susuk Astaghfirullahaladzim kalau kalau kita nak bersangka baik, okay, let's say kita bersangka baik dengan Pak Abu lah. Pak Abu ni no wonder lah. Aku rasa memang dia ada pakai barang. Okay. Sebab apa? Salah satunya kenapa aku kata dia pakai barang? Sebab dia berhadapan dengan dia berhadapan dengan benda-benda yang pelik tau. Dia berhadapan benda-benda pelik. Dia masuk hutan seorang-seorang malam-malam. Aku rasa takkan orang tua dia kosong. Mesti dia ada something. Jadi dalam pada masa yang sama juga. Okay. Kau fikir tak? Dia? Tadi kau cakap kau nampak pun tiada dan kau dah dengar suara yang pelik. So pada aku, tapi ini macam seolah-olah macam ada benda yang kita nak nanti. Tambah-tambah lagi, kita seminggu kat sini, engkau ada mengubat orang. Bila engkau mengubat orang, aku tak rasakan benda tu tak ikut kau balik. Mesti dia ikut kau balik. So kau fikir, kau renung dalam-dalam, betul tak apa aku cakap. Lepas tu saya pun cakap dengan kawan saya Sebenarnya apa yang kau cakap ni betul Bro Apa yang kau cakap ni semuanya betul Tak ada satu pun yang salah Jadi macam ni lah Dah halang-halang kau buka cerita ni Meh aku bagi tahu kau satu benda Okay Aku bagi tahu kau satu benda Assalamualaikum PM dan sahabat-sahabat semua Teluk Intan hadir Teluk Intan hujan lebat malam ni Masya Allah Hujan lebat kat Teluk Intan Doakan kawan-kawan kita kat Teluk Intan, kat mana-mana. Semoga mereka semua diberikan kekuatan uh, daripada segi fizikal. Supaya dapat menghadapi musibah ni dengan baik. InsyaAllah. Eh. Kamu balik cerita. Jadi saya pun cakap. Okay, babe. Sekarang ni, korang dengar cakap aku. Okay. Korang semua pergi ambil air semayang. Kawan-kawan okay, saya pun semua pergi ambil air semayang. Masa diorang pergi ambil air semayang, saya ni, okay. Ni eh, saya. Saya duduk ni. Depan kawan saya, kawan saya belakang ada dua orang. Okay Bib. Aku rasa lebih baik kau pergi ambil es dulu. Aku nak cerita tu benda. Okey. So tinggal saya seorang. Masa saya seorang tu, pula suara ni datang. Tapi suara tu kuat datang daripada bilik saya tadi. Bilik saya. Kawan saya berlari. Eh, pi, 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 Aku kan. anda, aku nampak pun. Dia nak habis, aku nampak. Eh, tenang, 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 tenang. Tenang, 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 tenang. tenang. Kau bertenang. Kau bertenang. istighfar banyak-banyak. Astagfirullahaladzim, Astagfirullahaladzim, Bertenang kawan saya seorang lagi-lagi. Lari-lari, celepuk, jatuh. Sebab licin. Cepuk. Macam buah langka dah. Kali, eh, kau apa Pi, aku nampak pun dia nak pi dekat dalam bilik air pi. Dah tu kau tinggal member kau? Ah, dia dah, aku pergi ambil member aku. Ha, so, saya pun pergilah ke bilik air. Ambil member saya seorang yang tengah-tengah ambil semayang. So, sampai-sampai di bilik air tu, kawan saya. Macam ni lah. Ha? Tangan dia, Paip. Dia okay, paip. Paip tangan dia. Muka pada depan. Dia angkat nafas naf naf dia. Nafas naf dia. Bro. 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 Isi faham bro. Saya cakap memang saya. Kau pergi ambil gayung tu. Mak ni. Saya, dia pun ambil gayung. Dia ambil gayung tu. Auzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Qala rabbana a'zalna anfusana wa imlan tarfina wa tahamna rakunna minal qasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Qul wallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yuulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, aku keluar dengan alif yang tidak mati mati sedar aja aku. Aku memohon kepada-Mu ya Allah, pelindungilah kami daripada segala marabahaya. Saya angkat, saya renja muka kawan saya. Pam, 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 pam. Dia pandang muka saya. Lepas dia pandang muka saya, dia peluk saya. Pi, tolong aku, Pi. Aku nampak pun dia tu dekat aku, Pi. Aku nampak pun dia tu dekat aku, Pi. Tolong aku, Pi. Dia menangis, menangis. Eh bro, sabar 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 bro. Sabar. Sifar banyak-banyak, sifar staff ngaji, staf master staf ngaji, master ngaji, sifar dalam keadaan gelap. Saya tengok perlu kawan saya, kawan-kawan kat belakang saya semua tengok dalam keadaan gelap. Tolong aku bi Aku tak aku tak kupi. Aku nak balik bi. Aku nak balik, balik. Saya kata dengan member saya, ya yeah, ya yeah, ya yeah. ya. Lepas ni kita balik ya. Kita balik. Aku okey nak apa? Lepas ni kita balik eh. Okey, lepas ni kita balik. Okey, lepas ni kita balik. Okey, lepas ni kita balik tak apa-apa apa. member kita uh, bukan member kita takut sebenarnya dia nak aku cuma dia lemah semangat okey dah kita siapa? dah isipa astagfirullahalazim mustafawazi aku dah mari aku nak aku dia dah di pegang aku dia nak cekik aku dia nak cekik aku aku tak buat salah dia menangis dia menangis dia menangis dia kata apa dia cakap dia tak buat salah dia tak buat salah tapi kenapa benda cekik dia Sekali member saya kuih Saya Saya tengok peluk kawan saya ni Peluk kan Peluk Kawan saya P P Kau Buat apa P? Kau buat apa? Eh hey, Kau Kawan kita tengah sedih ni Tengah takut ni Kau ni pun istighfar banyak Bila saya pandang dia orang Istighfar banyak-banyak Kau tahu tak Kat belakang saya tu Tiga orang Tiga orang Campur saya empat Jangan pergi pada orang. Siapa yang si peluk ni? Allahuakbar. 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 Pi. Kau cakap dengan siapa, Pi? Kali saya tengok kau dengan saya. Kosong, tak ada apa. -apa. Kosong. Kosong, tak ada apa-apa. Tapi dengan saya macam nani macam dancing. Pam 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 rudem pam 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 kosong Saya tengok kawan saya Bukan tadi engkau Lah Tadi aku ambil sembayang Aku tengok dua-dua ni lagi Aku patah balik lah Aku nampak kau lalu Aku ingat kau nak ambil sembayang Lah Tadi diorang kata kau seorang-seorang kat sana Yelah aku seorang kat sana Aku ambil sembayang Dah pahal diorang lari Kau tak nampak apa ke? Aku tak nampak apa Aku ambil sembayang je Tapi kenapa bi? Tadi Diorang kata kau nampak pun dia nak Lah Mana aku nampak Aku tengah ambil sembayang lah kau ni biar ya, betul. Kau tanya kawan-kawan kau. Kawan-kawan kau lagi diorang kata ada Pontianak kat bilik air. Aku tanya dengan budak-budak ni. Kata, eh habis kau tinggal member kat belakang kau. So, aku patah balik lah. Aku nak ambil kau. Kali kau, rupa-rupa rupa yang aku pegang ni siapa? Yang aku pegang ni siapa? Kan? Ha, jadi, dalam masa yang sama, saya cakap. Mana ada pihak aku nampak kau berselisih aku ada lah. Ha? Kau berselisih aku, aku cakap. Aku ingat kau nak pergi ambil air semayang Dia cakap Tak Aku bukan nak ambil air semayang Aku nak pergi ambil kau Tak ada apa, -apa. Aku okey je pergi Fuh saya cakap Allahu Akbar Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi salam. Siapa pula aku pegang tadi tu? Ya Allah, siapa pula ya aku pegang tadi tu? Lepas tu astaghfirullah. Subhanallah. Dah, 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 Kita pergi dekat ruang tamu. Sekejap. Aku, okay, sekarang ni siapa nak ambil semayang lagi ni? Aku dah ambil yang tinggi-tinggi yang, yang dua ni belum pergi. Okay, dah. Jom. Dua-dua ni pergi ambil semayang sama-sama. Penakut betul lah korang ni. Okay, so masing-masing pun ambil air semayang. So ambil air semayang cepu-cepu-cepu. Member saya seorang tu dia tolong pegangkan apa, uh, lampu, uh, lilin. Dia tolong pegang lilin. So kita pun ambil air semayang. Dengan saya-saya sekali ambil air semayang. So masa kita orang ambil semayang, yang keempat-empat ni dengar benda tu. <tongan> dengar tak tahu dia gelak ke dia nangis ke dia apa ke Allah, Allah, tak tahu Okay. memang tak tahu. Sama ada dia gelak ke dia apa ke tahu. Jadi masing-masing memandang masing-masing. Kau dengar, aku dengar, kau dengar. Dah, tak payah sibuk dengar. Ambil semayan dah terus kita pergi ke ruang tamu. Sampai ke ruang tamu tu kilat sabun menyambung, Tapi hujan dah hujan tak berhenti, tapi hujan tu kenyai. Keadaan jadi sejuk sangat ketika itu. Baik. Ab, bekalan elektrik masih lagi tak bersambung bila kita orang dah duduk dekat ruang tamu Saya duduk sini Saya cakap Bip Macam ni ya Bip Sebenarnya Okay Sebenarnya Kenapa Aku nak stay sini 5 hari Pertama Sebenarnya aku curiga juga dengan Pakcik Abu ni. Aku curiga dengan Pakcik Abu. Tapi Pakcik Abu ni baik orang dia. Pakcik Abu ni sepanjang aku kenal dia, dia banyak tak sekirah aku pasal bab-bab ilmu, bab-bab ilmu perubatan dengan juga ilmu alam. Pak Abu ni pada pandangan peribadi aku, kalau ilmu alam, ilmu itu hidup, dia memang hebat. Aku tak aku tak nafikan Pakcik Abu ni memang hebat. Sebab Pakcik Abu ni, dia salah seorang bekas tentera. Okay? Dia bekas tentera. Dia ni bersara awal. Dia okay, bersalah awal Sebab kan Kalau korang kenal Pakcik Abu Tapi korang tak kenal dia dari dalam Pakcik Abu memilih Mempunyai 8 orang anak Empat anak dia semua Tak boleh jalan Sakit Mengikut daripada cerita Orang lama-lama yang aku kenal Pak Abu Banyak yang pernah bercerita Yang Pakcik Abu langkah pantang Masuk aku tu Bukan langkah pantang apa Dia adalah ambil barang-barang Dekat lautan Sumpahan tu kena dekat anak dia aku senang je. Bab-bab sumpahan ni aku susah nak percaya. Sebab apa? Setiap kejadian di atas muka bumi Allah ni adalah izin Allah. Dan juga apa yang terjadi dekat atas muka bumi Allah ni juga setelah ditentukan oleh Allah Subhanahu Kau fikir, dulu masa mak aku lahirkan aku, muka aku ni lagi teruk tau. Berkulit, berhitam-hitam semua. Orang kata aku ni kena nular. Ramai orang kata aku ni, ramai orang kata dengan mak aku, aku ni kendan ulang. Kena sumpahan ular. Bapak aku pernah tembak ular. Dulu aku percaya benda-benda ni semua. Tapi lama kelamaan aku tak percaya. Sebab apa? Aku yakin setiap kejadian di atas muka bumi Allah ni semua sebab dan asbab. Ada sebab benda ni berlaku. Dengan izin dia. Kalau aku percaya benda ni kenan-kenan-kenan. So that mean aku percaya yang... Benda gaib ni. Aku lebih mempercayai benda gaib daripada aku percaya pada Allah SWT. Then aku tak anggap benda ni semua adalah sumpahan. Aku anggap ini semua anugerah daripada Allah. Dan daripada situ dah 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 menjatuh dah, dah membuatkan markah markah perpeksi aku kepada Pakcik Abu ni hilang. Eh, hilang. Tak ada. So aku tak percaya. Yang kedua ni ada kebenaran ni juga sebab apa Pakcik Abu ni dulu dia belajar ilmu dan dia dulu seorang perawat. Dan dia tak nak merawat sebab anak-anak dia sakit. Dalam masih sama Pakcik Abu ni Kalau seorang-seorang pun dia akan pergi ke hutan Sebab apa punca pendapatan dia adalah ilmu-ilmu ni eh, Punca pendapatan dia daripada ni lah Akar-akar apa semua kan Yang mana saya menjaga jual Kalau korang perasan Kalau korang perasan lah Saya jual minyak Minyak ni minyak saya jual Nampak tak minyak urut ni Okay, minyak urut ni yang saya jual ni Dalam ni ada akar-akar Nampak tak? Akar-akar Nampak tak akar-akar? Akar-akar ni semua saya ambil Dekat, ambil daripada Pakcik Abu Betul, sebab Pakcik Abu ni Dia memiliki ilmu yang hebat Untuk rawatan Begitu juga dengan minyak Dapat minyak-minyak saya semua ada akar-akar Dalam ni, kayu-kayu yang tak ada pun Ada dalam ni okay? So dalam pada masa tu juga Dalam pada masa tu juga uh, Saya percaya Pakcik Abu ni Memiliki ilmu yang hebat dia boleh masuk ke lautan dan dia boleh keluar juga dengan apa nama tu. Dia boleh keluar dengan beberapa material-material yang pelik-pelik. Aku tak rasakan, aku tak nafikan Pakcik Abu ni memiliki ilmu. Tapi sepanjang aku kenal dia, aku tak rasakan Pakcik Abu ni buat benda yang salah. Itu aku rasakan Tapi kalau kau tanya aku berkenaan dengan Mak Andam ni, aku bila kau cerita pasal Mak Andam ni ada buat benda-benda pelik, Benda ni pun boleh jadi. Okay. Untuk pengetahuan korang Aku diam. Sebab aku tak mau cerita. Sebab macam aku cakap. Kita masuk tempat orang. Jadi dah tetamu. Jangan jadi tuan rumah. Untuk pengetahuan korang. Untuk pengetahuan korang semua. Okay. Aku nak bagi tahu. Eh. Sejujur-jujurnya. Hari pertama aku sampai. Aku dah rasa tak ngam kampung ni. Aku dah rasa tak, tak enak kampung ni. Kenapa kau cakap entropi? Baik. Aku nak bagi tahu. Okay. Sekarang ni aku buka baju Saya buka baju Saya buka baju Belakang saya ada kulit lah. Kau cuba tengok belakang aku ada apa Sekali member cakap Eh P Itu Kesan caka kan ni aku kena hari pertama aku Bermalam kat sini Untuk pengetahuan korang Dalam bilik aku ni Aku memang nampak macam-macam benda aku nampak tapi aku nak mau cerita dengan kau orang sebab kita nak bercuti kan alang-alang nak bercuti je aku tak mau campur lepas tu kebetulan pula member saya kata lah patutlah kau marah aku bila aku tepuk belakang kau ni sebab aku sakit tu je lagi satu kau tahu tak Shelly yang kita duduk ni ah ha, kenapa berapa jauh Shelly ni daripada rumah pak cik abu dan jauh tak dengan rumah kampung Ya pi, Memang jauh pi, Memang jauh. Cuma surau depan ni kan. Surau kat depan tu kan. Aku ingat kalau kita jalan kaki ada dalam 300 meter. Ha betul. Surau kan. Kau, kau pergi surau kena kereta kan. Betul. Aku bagi tahu kau tu benda ni. Kau jangan pula kata kau tak nak pergi surau pula apa ni. Kenapa? Semasa kau pergi surau ni kereta aku. Waktu maghrib. Dengan waktu isyak. Aku nampak kau berbalik perempuan. Eh kau biar betul pi. Aku cakap kau tak percaya. Sebab tu aku suruh kau ambil semayang. Kau ingat aku suka menipu ke? Kau balik perempuan. Dan aku tak tahu perempuan tu asal daripada mana. Tapi aku nak bagi tahu kau satu benda. Kau ingat. Kau ingat baik-baik. Kau renung balik-balik. Kau pergi semayang dengan siapa? Aku pergi semayang dengan member, dengan kita lah. Okay. Sekarang ni kau pergi semayang berdua betul. Sepanjang kau pergi semayang apa yang kau nampak kiri dan kanan? Aku, aku nampak apa pun, aku nampak rumah-rumah tinggal. Ada nampak rumah tinggal, 4 4 5 rumah tinggal. Lepas tu ada rumah orang kampung lain apa semua. Dia ada. aku bagi tahu kau eh. Wei aku bagi tahu kau tau. Sebab tu bila kita masuk tempat orang, jadi tetamu. Bila kita jadi tamu, pasang mata, pasang telinga. yang kita nampak belum tentu betul. Yang kita dengar belum tentu benar. Yang kita rasa belum tentu dia manusia. Masuk kau pergi. Sebab tu aku selalu pesan kepada korang. Allah bagi akal untuk kita berfikir. That mean Allah bagi otak untuk kita berfikir. Allah bagi mata untuk kita melihat. Allah bagi telinga untuk kita mendengar. Allah bagi hati untuk kita menilai. Allah bagi mulut untuk kita bercakap. Tapi jangan menggunakan nafsu untuk melihat, untuk mendengar, untuk bercakap dan untuk menilai. Ingat nafsu tu adalah sebahagian daripada rumah syaitan. Okey. Kau orang perasan tak? Kau orang pergi surau. Pergi surau, balik surau. Pergi surau, balik surau. Kau orang tahu tak kau orang lalu mana? Pi, kau jangan buat seram pi. Aku tak buat seram. Benda ni betul. Benda ni betul. Okey. Benda ni betul. Then kau perasan tak rumah tinggal di belah kanan kalau kita keluar ni? Hah? Ada empat rumah? Eh, babe. Empat rumah. Salah satu rumah tu adalah rumah Mak Andam. Fih. <tuh> bi. Kau bila betul, Bi. Allah wa'akbar. Allah wa'akbar. Allah wa'akbar. <tuh> Sebab tu aku cakap Kita datang tempat orang Jadi tetamu Jangan sibuk Jangan sibuk Urusan orang Korang tak mau dengar Bip Aku nak tanya dengan kau Bip Engkau ada pergi semayang isyak Betul? Eh ada Kau keluar daripada kawasan ni Engkau ada berhenti di depan tu dan aku nampak kau buka pintu. Kau ada buat apa? Oh tak. Aku tebankan ada pakcik tu. Ada orang ke pakcik lah. Kira lapi-lapi umur lima puluh lah. Dia nak pergi semayang. Aku temankan dia. Aku tumpangkan dia. Babe. Kita ujung kampung babe. Tak ada siapa tinggal sini. Kau biar betul pi. Aku cakap betul. Tak ada siapa tinggal sini. Yang ada homestay. Tempat-tempat orang nak relax kau buka pintu masa tu aku tinjau daripada bilik aku cakap hmm, dah kena dah member aku seorang ni dah kena dah member aku seorang ni kan bila aku nampak kau buka pintu kononnya kau nak buka pintu tu sebab kau nak tolong dia rol betul pi kau tahu tak yang kau tompang tu siapa siapa pi kau jangan kata yang tumpang tu mak andam sebab yang mak andam yang meningit yang sakit ni perempuan baik yang kau tumpang tu aku pun tak tahu siapa. Tapi kau tumpang orang yang salah. Sebab tu aku cakap ada mata tengok, ada telinga dengar. Betul, kau nak pergi semaya ni Allah akan lindungi kau. Tapi kau kena ingat. Kita ni kat tempat orang, sebab tu jangan pandai-pandai. Pandai tak apa, jangan pandai-pandai. Bodoh tak apa, boleh belajar. Jangan bangang. Pi, aku betul-betul tak tahu. Pi. Kali member saya kata, iyalah, aku ada perasan lah sebab masa kau berhenti tu, aku pun aku pun tak ada apa sebab kau berhenti, kau buka pintu belakang. Aku ingatkan kau nak kau nak betulkan pintu sebab aku ingatkan dekat depan tu ada apa simbol pintu tak rapat. Tapi kau buka, kau tutup. Asal kau nak tegur aku dan tu? Aku nak tegur apa? Tadi tu aku dah fikir dah lambat nak pergi sayang. Dan... yang ketiga, Bip, kau pasang tak dalam rumah ni? Kenapa? Rumah ni, tak ada masalah. Ayat kursi ada, Al-Quran ada, semua ada. Dan tempat ni bersih. Aku yakin, Pak Abu selalu bersihkan tempat ni. dan, mak apa apa, orang rumah dia pun bersih kat ni. Kau perasan tak pagi tu? Orang rumah Pak Abu datang. Dia cakap apa kita? Dah bangun ke? Ha, ni makcik ada masak ha, goreng pisang dengan ketupat. Eh ketupat lah, karipap. Makan-makan lah ya. Ha, tapi tengah hari tu kamu cari lah sendiri kat area di kampung ni. Nak keluar jauh. Bini Pak Abu datang naik motor. C70. Dan kita keluar mengubat orang pukul 10. Kita balik kat sini pukul 5 petang. 5 ke 6 petang. Kita memang sebelum balik, kita makan siap-siap. Dan kita beli jajan untuk makan tengah malam. Betul tak? Hari ni hari ketiga kita kat sini. Dan hari ketiga lah hujan turun. Lagi satu. Kau orang tahu tak hari kedua apa yang berlaku? Tak tahu pi. Aduh pi kau ni betul lah buat suspend lah. Tak. Ini bukan suspend. Ini benda betul. Masa hari kedua jam tepat menunjukkan pukul 2.30 pagi. Kau pun tahu kan aku susah tidur malam dan aku memang jarang tidur malam. Ya aku tahu be. Kau orang dengar tak orang berbisik-bisik dekat luar? Messi kau orang tak dengar, Messi kau orang tidur mati punya. Aku dengar orang berbisik-bisik dekat luar. Dan untuk pengetahuan kurang <coughs> Macam mana aku jumpa gitar ni? Sebab aku dengar kat luar Saya dengar benda pelik ya eh? dalam masa tu saya tak apa tau sejak eh? Uh, kejap bagi saya ni kejap Maaf, ada gangguan sikit Baik Selepas Lepas saya cakap situ dengan sahabat-sahabat saya Saya cakap dengan orang Berhati-hati Kita ni jauh daripada pandangan mata orang Kita ni jauh sangat Kita ni jauh sangat daripada pandangan mata orang Lepas kita orang duduk Lepas kita orang apa Lepas Lepas kita orang Apa nama tu uh, Lepas kita orang dah Dah sima simbang tu Saya kata apa dengan orang tu Sekarang ni Dalam masa yang sama Kita jangan berpecah Kita duduk dalam rumah ni Besok kita ada rawatan yang kita nak buat Dekat area-area tak jauh daripada sini Lebih kurang dekat 30km So besok kita cari jawapan Tengah-tengah cerita Lampu dengan dalam gelap tu Semua memang tak Homestay tu memang tak menyala lagi Sebab saya uh, Homestay tu dia terputus bekalan elektrik Sebab homestay tu uh, Kalau kau tak tahu Homestay tu dia menggunakan tenaga solar Homestay tu menggunakan tenaga solar jadi bila dia tekan, saya dapat tengok ada satu wayar tercabut. Mungkin kena sambar peti. Saya punya pandangan lah. So benda tu dia takkan. Sebab saya tengok kalau saya. Kita kita boleh tengok daripada jauh. Daripada jauh kita dapat ada satu lampu menyala. Dan bermakna tempat lain tu kira. Kira kira apa nama tu. Kira ni lah. Kira, kira orang kata apa tempat lain tu kira berlampu lah. Okay. Uh, Kiyut. Hari kedua jadi apa? Okey, hari kedua jadi apa? Hari kedua untuk pengetahuan kau orang. Malam tu aku dengar orang berbisik-bisik kat luar. Berbisik-bisik. Dan saya dengar saya dengar. Tak best kan? Eh? Nak kena ambil juga barang ni. Di hari kedua, saya terdengar ada orang bermain gitar. So di hari kedua tu, saya dengar ada orang bermain gitar. Pada firasat saya, homestay ni tak ada gitar tau. Siapa pula yang bermain gitar? Jadi bila saya keluar depan, saya tengok tak ada apa. Then saya keluar kat pintu belakang, saya nampak dekat tepi bilik saya ada satu gitar. Ada satu gitar yang ditinggalkan. Gitar tu gitar kapuk warna hijau. Gitar kapuk warna hijau. Gitar kapuk tu warna hijau. So saya ambil gitar tu Ustaz Lam Sebenarnya Ustaz Saya betul tune gitar ni Gitar ni orang punya Jadi dalam pada masa yang sama Baru saya tahu Mungkin Mungkin Ada orang pergi Bercucuk tanam ke kat sini ke kan Dia tinggalkan Tertinggal gitar ke Ke budak-budak Mak pit ke apa Tertinggal gitar kat situ So biarkanlah Kan jadi kau tahu tak Malam kedua tu aku nampak Orang bermain gitar kata Bunyi gitar Teng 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 Bermacam-macam lagu dia Dan bila aku keluar Tak ada seorang pun main gitar Tapi gitar tu ada kat sini Dan baru kau tahu kan Sekarang kita hari ketiga Jadi kau fikir apa benda Siapakah benda tu Apa tu benda tu Memang sambil-sambil cerita, rupa-rupanya member-member saya semua dah rapat dengan saya. Saya kata, astagfirullahalazim, dah apa kena kau orang ni rapat-rapat jantan-jantan nak lah tu semua. Aduh. Pi kau ni betul lah. Kau ni betul menyeramkan. Kau tahu tak kau ni betul seram lah. Aku bukan buat apa. Kau cerita benda macam ni Eh, sekarang ni cerita banyak tak guna. Malam ni kita orang tidur bilik kau. Eh, seorang satu bilik kot. Tidurlah lah masing-masing Tak ada pi Kita orang tidur dengan kau Ini barang kau main-main pi Tadi pun Aku dah dengar macam-macam Dalam kita orang tengah berborak Tiba-tiba hujan Hujan tu orang dengar lebat Dan Apa yang terjadi lepas tu Dengar suara salahkan anjing Ruff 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 Anjing nombor. Wah. Okey. Dengar baik-baik, fokus baik-baik. Sekiranya anda dengar suara anjing salakan seperti ini eh. Rok. Itu tandanya pontian, itu tandanya anjing tersebut nampak bayang yang menakutkan. Tetapi sekiranya anda dengar anjing salakan dia begini. Pernah dengar tak? Mesti kau orang pernah dengar. Pernah dengar tak? Selalu dekat rumah orang Cina Yang biasa dengar anjing ni tu Kemudian anjing tu berlari masuk dalam rumah dia Rumah yang dia duduk tu Itu, itu tandanya dia nampak benda Yang sangat menakutkan Tapi benda tu adalah benda belaan orang Sambil-sambil kita dengar tu Member saya pun cakap Eh kau dengar tak apa aku dengar pi Dengar bunyi anjing kan Hei, ya yeah, Aduh pi, aku dah mula seram sejuk ni pi. Aku dah mula seram sejuk ni. Logik akal. Aku nak tanya dengan kurang Logik akal. Hujung kampung. Kampung majoriti orang Islam. Orang Melayu. Mana datangnya anjing tu? Bunyi salakan tu bunyi macam daripada mana? Tengah-tengah cerita. Tengah-tengah cerita. Saya cakap dengan orang. Kau bayangkan. Mana datang bunyi ni. Ini kawasan orang Melayu tau. Bukan kawasan orang Cina. Dan kita hujung kampung. Macam mana boleh bunyi salakan anjing. Tengah-tengah bergulak. Udah lah. Hujan. Dengan apa. Gelap-gelap. Nak tengah cakap-cakap tu. -cakap, terdengar. Kau dalam kat pintu. Uf, terdengar time tu kilat sabu benda ni. prum dan yang gelap. Uuuh. Eh, hey, babe. Kau pergi ambil lighter bakar bakar lilin ni gelap gelita ni tak nampak apa ni gelap ni ambil lighter ambil ni ambil lighter uh, bakar bakar lighter bakar lilin so dia pun bakar lilin so lepas dia bakar lilin tu muka masing-masing dah pucat dah dah takut dah dengan aku aku pun takut orang kalau datang rumah dia akan bagi salam assalamualaikum Assalamualaikum Tiba-tiba kau dengar bunyi Orang ketuk Tanpa bagi salam Kau rasa siapa? P, dah P Tutup lah cerita ni Kau ni betul lah Celaka betul lah Takut lah aku P, aku cakap kau jangan gelapkan aku P Awsal, kau nampak aku punya seluar ni dah basah Kau kencing ke? Asal kau nak pergi bilik air? Kau ingat aku, aku, ada masa ke nak pergi bilik air yang gelap-gelap macam ni? Oh, time tu untuk pengetahuan kau member kita orang ni sampai sekarang kita bahan ni. Jadi saya kata dengan dia, "Dah lah kau pergi tukarlah kain kau tu semua. Nanti kita ni." So, saya biarkan background ni berbunyi. So, saya dekat dengan dia orang. Sebenarnya apa yang mengganggu kita dengan dengan Pontianak yang dia ada dengan bunyi yang macam-macam ada. Aku tak ambil, aku rasa kuat mengatakan ini barang-barang ni semua. Semua ada kena mengena dengan Mak Andam. Betul ke B? Aku tak kata betul. Tapi aku rasa ada kena mengena dengan Mak Andam. Jadi, besok ni kita cari jawapan. Okay, 6. So dah pukul berapa dah ni? Bro, kau pergilah tukar kain kau apa semua. Basuh, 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 basuh. Besok pergi jemur. Teman aku pi, Ya kita empat-empat Tak kita pergi bilik air Tukar kain kau Apa semua Okay start lagi Kita Dengar tak Bunyi loceng Siapa ada dengar bunyi loceng Ini bunyi background je. Tapi tak bunyi loceng. Siapa ada dengar bunyi loceng? So, lepas saya uh, temankan kawan-kawan saya ni, betul lah apa dia kata. Dengar PM kan? Macam bunyi loceng kepang. Ya, yeah, ya. Yeah. Saya tak boleh, saya tak boleh, saya hanya buka background ni. Tapi saya tak boleh Mentang-mentang rumah ha. Saya hanya pasang background je. So, dalam pada masa tu, memang betul lah. Pucuk di cerita, bukan pucuk di cerita orang berdatang. Memang betul. Diorang tidur dekat dalam bilik saya. Ramai-ramai empat orang tidur dalam bilik saya. Okey. Memandangkan tidur dalam bilik saya, terpaksa dah buka tingkap supaya angin masuk. So bila angin dah masuk, kami pun semua tidur. Tidur dengan nyenyaknya sebab apa? Hujan, sejuk. Itu lah cerita dia. Okey, faham? Baik. Bocik basikal tu dia. Then, keesokannya, kita orang ni semua bang... Bunyi ya bunyi angin menyalak ni sebab saya pakai sound. Lepas tu keesokannya semua orang bangun lewat termasuk saya. Sengaja saya saya bangun lewat. Kita orang bangun pukul 10 pagi. 10 pagi dia kita orang tak sempat nak semua yang subuh. Okey, nak tahu apa jadi tak? Pukul 10 pagi rumah saya kena ketuk. Assalamualaikum, Sophie. Assalamualaikum. Pi hey, kau hampar, kau dah bangun ke belum? Salam kopi. Kali rupanya Pakcik Abu datang dah. Pakcik Abu pun datang. Pakcik Abu datang. Eh, hey, Cik Abu. La ilaha illallah. Kau apa bangun? Ni subuh tak semayang ni. Hujan lebat. Nah, tu lah ni. Ada orang datang nak repair ni. Ada wire dicabut. ah ha, betul tu wire dicabut. Lah. Semalam ada peti. Lepas tu, eh, korang ada apa-apa aktiviti tak ni? Kita orang nak pergi mengubah orang. ah ha, tak apalah kalau macam tu. Kalau korang tak ada apa-apa aktiviti, jadi lepas zuhur datanglah surau. Kenapa? Ni ada orang meninggal. Siapa meninggal? Mak Andam meninggal. Mak mak anda meninggal kita orang nak pergi buat apa? Kan? Eh, kita orang pun tak kenal yang naik yang meninggal tu perempuan. Kali pak abu segala apa tu. Ha. Kau orang tu lah silap. Mak Andam tu lelaki tapi dia menyerupai, menyerupai perempuan. Kau pun tahu kan mak andam semua ni lembut-lembut. Okey, mak andam semuanya lembut-lembut. Jadi Mak Andam tu lelaki. Okay. Mak Andam tu lelaki. Dah lama dia jadi Mak Andam dalam kampung ni. Nah, jadi perwatakan dia pun dah macam perempuan dah. La hawa la khuata illa bilal ngazi. Maknanya, lelaki lah. Ha, lelaki lah. Itu cerita dia. Kalau korang ada masa, korang pergi lah ya. Ha, pakcik, ha, Pak Abu sekejap lagi nak pergi masuk hutan. Nak ambil barang kamu lah ni. Ada barang-barang dapat. Ha, okey lah. Kita orang pun kata okey lah. Saya pun pandang kawan-kawan saya Sebab kawan-kawan saya semua bangun sama dengan saya Pi Otak kau pi Otak kau memang brilliant lah pi Awal Betul cakap kau Yang kita pandang tu belum tentu betul Mati-mati aku ingat perempuan Kau dah pandang ke dia? Belum Masa so, aku tu yang pandang belum tentu betul Yang kita dengar belum tentu -betul, betul Aku mati-mati ingat mak andam tu perempuan Rupanya lelaki Haa Kan aku dah cakap boleh lelaki. Aku nak ada lelaki. Aku dah kata yang kita pandang belum tentu betul. Yang kita dengar belum tentu pun betul. Jadi kau kena faham-faham sendirilah. Eh. Ni. Faham-faham sendiri. So. Macam mana kita punya rawatan dalam pukul 2.30 lagi. Dalam pukul 3 tu. So. Nak pergi tengok ke macam ni. Aku rasa. Ha, rawatan tu kat mana? Rawatan tu dekat je dalam kampung ni. Tak jauh. Dalam 20 ke 20 ke 30 km. Tapi kalau nak tunda boleh. Tunda malam. Ah ha, kalau macam tu tunda api kita pergi tengok Kelorong apa yang patut ha, Bagus juga nak tolong So kita orang pun Dah pukul 10 Dan pukul 10 dah tu mandi mandi, mandi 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 Start kereta Pergilah makan Lepas makan makan tu Kita makan kampung juga Masa makan kat kampung tu Itulah dinamakan orang kampung Politik kedai kopi Politik kedai kopi Siang malam Asyik bercerita kan jadi saya sampai ke kedai kopi Kisah Mak Andam ni meninggal ni Menjadi perbualan dalam kampung tu Sebab tu saya tak mau cerita kat mana tempat dia Kat mana lokasi dia semua Saya tak mahu beritahu Salah satu sebabnya kenapa Sebab-sebabnya Kalau saya beritahu lokasi dia Korang semua tahu kat mana okay? So bercerita jangan sampai mengaib orang orang So kita dengar cerita Daripada orang kampung situ Sebab ada, ada orang tegur kita orang Eh tak boleh nampak pun korang ni tak, kita orang tinggal kat Shelley Pak Abu. Ha? Shelley Pak Abu hujung kampung tu. Ha, hujung kampung. Pe, berani kau orang eh. Kan? Eh, kenapa? Jangan kau orang pergi ambil Shelley sana. Satu malam je orang ambil. Lepas tu kau nak ambil dah. Kenapa? Ah, tak ada apalah. Tapi orang kampung sana bagus, tak menjatuhkan Pak Abu. Dorang cuma cakap tak ada apalah. Biasalah Shelley hujung kampung, siapa nak duduk? Kan, wujud kampung. Kalau telefon pun kau ada line. Ah, ha, macam tu. Sebenarnya dia orang merahsiakan banyak benda. Tapi tak apalah, kan? Dia tak ada memburukkan Pak Abu. Pak Abu tu baik. Sampai orang kata Pak Abu ni bagus orang dia. Tengok usia-usia dia macam tu pun. Usia-usia dia -usia macam tu pun dia berani lagi ambil. Akar kayu dah kerja dia memang macam tu dia kerja dia. Alhamdulillah syukur pada Allah kan. So jadi saya kawan saya. Pakcik. Bang. Ada punya abang ah Bang. Dia kata Mak Andam meninggal sini. Ah, Mak Andam tu meninggal. Dah lagi lepas zuhur ni nak apa nak dikebumikan. Nak apa nak disempurnakan. Meninggal sebab apa? Tak tahulah katanya pagi tadi tu ada orang lalu depan rumah dia berbusuk. Rupanya Mak Andam ni dah meninggal 2 hari. Ha, dah meninggal hari. Masuk ni, uh, masuk ni dah hari kedua dah meninggal. Ha? Biar betul. Ya. Yeah. Mak Andam ni dah sakit sebulan lebih dah. Kalau kau orang nak tahu. Tapi itulah orang kampung ni biasalah. Ada orang yang tak bersuka kan. Jadi diorang pun buat tak tahu je lah. Orang Mak Andam ni. Tapi bila nak kahwin panggil Mak Andam ni. Tu so, bila mak anda ambil sakit Seorang pun tak pergi Tapi itulah ada juga Lawan kampung yang Yang tak fikir sangat benda-benda macam tu Diorang pergi je Pada diorang ni Menziarah tu adalah Satu Orang kata apa Satu kewajipan bagi orang. Jadi ada orang yang tak menziarah Ada juga dengan orang menziarah kan Jadi Kebetulan pula Ada orang kampung ni Lalu depan rumah dia Terbau busuk Bau bangkai Sebenarnya bau bangkai ni selalu Kadang-kadang ada Apa Kambing Ada lembu Mati kat rumah dia Tak tahu apa dia jadi je kan tapi itulah kali ni bau bangkai tu pelik. Bila dia buka, dia nampak muka Mak Andam dengan badan Mak Andam tu dah gemuk, dah lebam, dah membusuk. Ha, mata pun dah, dah terkeluar dah. Dan katanya dia siap bergulat dah. Allah, Allah, Jadi Mak Andam tu mana? Mak Andam tu dah dibawa ke hospital. Yang kesiannya Mak Andam tu tak ada family. Oh, tak ada siapa-siapa pun yang... Tak ada siapa-siapa pun lah ahli keluarga turun... Jadi Mak Andam ni apa yang kami tahu... Mak Dam ni bukan orang kampung sini. Dia orang kampung luar. Tak tahu daripada mana. Tapi dia duduk dekat kampung ni lebih daripada 20 tahun dah. Jadi dia dah jadi sebahagian dah, daripada penduduk kampung ni lah. Allah Jadi macam mana tu? Tapi macam mana sebab dia pun bayar dia pun bayar khairat kematian kat sini. Apa kat sini. Jadi kita uruskan kat sini lah. Ha, tengah kubur. Orang tengah gali. Ada orang kubur gali kan dia pun semua. Ya Allah. Ha, korang senang-senang nanti datanglah. lah... Ha, zuhur nanti kita sama-sama sempurnakan jenazah tu. Arwah. Sebab katanya jenazah akan dihantar ke sini dalam pukul 1 tu. Oh iya ke? Ha uh, pukul berapa meninggal? Tak pasti, tapi katanya ha, katanya pagi tadi orang nak jumpa, pagi tu pagi betul. Ha, orang nak pergi noreh kan, nampak bau busuk. Mana pagi-pagi tu dah ambulans dah ambil dah. Pagi betul lah pukul 6, pukul 6 itu. Lepas tu kebetulan pula hujan baru berhenti. Ha betul tu semalam hujan lebat macam eh? Lebat semalam hujan lebat tak ada tak berhenti hujan-hujan dengan sabun penyabungnya apa semua kan. Lepas tu kawan saya pun cakap lah. Bang nak tanya lah bang. Kampung ni memang ada belanjing ke? Eh kamu ni kampung orang Melayu lah mana ada anjing. Sekor angin pun ada. Tak ada kalau singgala tu ada lah. Awak kenapa? Semalam kita orang dengar bunyi anjing. Saya tu pijak kaki kawan saya. Pap eh kau ni apa benda lah. Bila, saya, bila kawan saya sebutnya bunyi anjing, dia pandang member saya. Dia, uh, tu, abang tu pandang orang lain. Kamu dengar kat mana? Saya dengar dekat ujung kampung lah. Dekat tempat Shelly kita duduk tu. Tak tahulah. Sebenarnya bukan kamu seorang ni yang dengar. Ramai juga yang dengar. Tapi bila kita orang panggil Jabatan Perilitan. Memang tak jumpa anjing sekor pun. Dan tak jumpa pun seringgala. Tapi kalau nak kira seringgala tak berbunyi. Macam gitu. Taklah Allah wa'alam lah. Kita serah kepada Tuhan punya dunia. Allah subhanallah ta'ala. Itu je lah. Dah lah kau tak payah cerita lah benda-benda macam ni. Takut jadi, jadi buah mulut pula. Jadi yang kau penting kan. Kalau kau orang free. Ha, ah, datang lah. Nanti aku kaburkan pada pakcik abu. Dia ah, cakap. Ah, Okey lah pakcik kita datang. So dah, lepas dah makan-makan tu. Kita keluar lah. pergi beli barang lain. Bagi beli Nescafe apa semua kan. Sebab kita duduk rumah tu kan. Saya makan tak kisah. Yang penting mesti mahu ada Nescafe. Saya tak suka minum nasi KPI susu. Saya suka nasi KPI O je. Lain saya tak kisah. Tak ada makan pun tak apa. Yang penting ada air nasi KPI. Itu wajib. Sebab saya tak mengokok. Kan. Jadi, lepas pada tu, kita keluar. Saya cakap dengan member saya. D, apa lah kau cerita pasal bunyi bagai apa semua. Kau jangan cerita benda pelik-pelik boleh tak? Kan, nanti orang kata kita buat, -buat cerita. Ah, aku tanya je. Tapi tanya pun tengok tempat juga tanya. Jangan main tanya je. Bahaya, babe. Ini barang kita tak tahu apa jadi. Kau dengar tak tadi dia cakap apa? Daripada perlitan pun datang dah tengok tak ada anjing. So, benda yang semalam kita dengar tu barangkali bukan anjing. Kan aku dah cakap. Yang kita nampak belum tentu betul. Yang kita dengar belum tentu benda tu betul. Ingat. Aku minta maaf tapi tak apa. Depan ni ingat. Aku ni bagi tahu untuk korang supaya... Bila korang pergi tempat orang, tak ada aku. Setidak-tidaknya korang beringat. Beringat benda ni. Pergi tempat orang, jadi tetamu. Ingat, arwah tu aku selalu pesan. Pi tempat orang, bawa lagak ayah bertina. Jangan bawa lagak ayah jantan. Maksudnya, pergi tempat orang, biarlah kita nampak bodoh. Jangan kita pergi tempat orang yang kita nampak berdik, cerdik pandai. Janganlah kita nampak kita ni berani, tak ada pasal. Ingat, masuk kandang kambing mengembek, masuk kandang apa, rimau mengaum. Janganlah pula kau masuk anak kambing kau mengaum. Ha, tak betul tu. Ha, ingat tu. Aku ni bukan apa. Banyak bercampur dengan orang tua. Cara cakap pun dah macam orang tua dah. Lebih pada nak lebih pada nak menasihati daripada berborak benda yang tak faedah. Kan? Jadi dalam pada masa yang sama tu saya pun cakap dengan orang. Dah lepas ni kau kena berhati-hati. Tak payah lagi lah nak cerita hal-hal berhal -hal -hal orang. So kita pergi cari barang jap. Lepas tu kita balik kita pergi surau. Tengok yang mana boleh tolong. So saya pun dah settle apa semua barang-barang, dah beli barang, sempatlah singgah pergi mall doang kejap beli barang kan. Sampai kat rumah pukul 12:30. So 12:30 tu sampai-sampai kita mana ngam-ngam kita sampai Pak Cik Abu pun uh, bagi tahu dia kata dia pun ada tadi kat surau. Kata, ah, Okeylah. Pak Cik Abu datang bawa makanan apa dia bungkus nasi dagang. Ha, dia muka si dagang. Oh nasi daging kita makan orang lain kan. So, jadi member saya puh. Pacik Abu ni macam tak tahu kita lapar. Dia tahu kau lapar. Ha, pergilah makan dulu. Tapi barang dah ada. Ha, kalau kamu nak tengok nanti kat rumah lah. Ya. Ha, boleh lah. So saya pun itu dah hari keempat tau. Itu hari keempat. So, jadi kita pun mandi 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 mandi. Lepas dah mandi apa semua. Lepas dah mandi duduk relax relax relax. Kedengaran bunyi. Allah wa akbar, Allah wa akbar, Allah wa akbar, Allah wa akbar. Budia zann. شَرُوْعَ اللَّهِ إِلَّا هَـ إِلَّا اللَّهُ. شَرُوْعَ اللَّهِ إِلَّا هَـ إِلَّا اللَّهُ. masuknya lah waktu azan zuhur berkubendang Mula kita pergi supaya. So kita orang pun pergilah semayang anak kita Pergilah ke surau yang berdekatan dengan kita orang tu So sesampai-sampainya ada kita ambulans. Kita jenazah lah Kita ambulans lah Letak jenazah kat situ Assalamualaikum Pak Yop Ya Allah Pak Yop baru masuk Ramai rakan-rakan kita dari tanya Mana Pak Yop? Pak Yop mana? Pak Yop mana? Kan? Alhamdulillah Pak Yop dah bangun dah Syukur sahabat saya Pak Yop dah bangun Masing-masing menunggu Pak Yop kan Okay, Alhamdulillah Pak Yub datang. Selamat datang Pak Yub. Assalamualaikum Pak Yub. Okay. Jadi, lepas pada tu, kita orang pun sampai ke surau. Dah sampai-sampai ke surau, member saya pun pandang muka saya. Pi, jenazah sampai. Eh, ambil semayang lah. Jom, semayang. So, kita orang pun semayang semayang Zohor. Semayang Zohor kan, semayang Zohor kan tidak berke, tidak berkenar apa, kedengaran kan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamida. Rabbana lakal hamd. So semaya, semaya macam biasa. So bila dah semaya tu, assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Jadi doanya pendek-pendek pendek-pendek kemudian tu imam mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baik semua. Ah uh, cerita dimaklumkan ah uh, Salah seorang daripada penduduk orang kampung kita juga. Okey, nama sekian-sekian-sekian telah menghembuskan nafas terakhirnya pada dua hari lepas. Jadi, uh, terima kasih juga kepada... Uh, sebut nama orang tu lah yang menjumpai arwah. Uh, jadi... Hari ini, yang mana ada kelapangan masa, mari kita sama-sama sempurnakan jenazah. Kita buang segala Uh, benda yang tak baik dan tujuan kita kita menyempurnakan jenazah mengikut fardu kifayah. Okey. Mengikut daripada a uh, Mengikut Faduki uh, Fadu Kifayah okay? Jadi waktu Zohor tu Masa kita orang Dia orang bangun tu Dari kalau ikut mata Saya berkira Lebih kurang dekat 30 orang Ada ketika itu Okay 30 orang Tapi Lepas Tok Imam cakap macam tu Tinggal lebih kurang tak sampai 10 orang pun 10 pun tak sampai kan 10 orang tak sampai tu termasuk saya Kawan saya dengan Pak Cik Abu tau Saya cakap Ya Allah Betul-betul benci orang kampung ni Dengan Mak Andam ni So jadi Saya pun Cakap dengan Member saya Weh Kau tengok Berapa kerat dia tinggal ni Ni kalau kita lama kat sini ni Confirm kita kena tolong Cakap masuk tau Kalau lama kat sini Confirm kita kena tolong Jadi ada baiknya Baik kita keluar dulu Kalau tak pasal-pasal Kita kena buat kerja Cakap Eh tak apa ke pi? Eh tak apalah. Ini penduduk kampung ni punya kerja kan. Tekang kita punya kerja. Lain dah kalau dia nak tolong kita. Lagipun, ini karya sini punya. Sepatutnya karya sini kena bertanggungjawab ke atas setiap uh, apa nama, anak-anak kampung ni. Mereka tak ada pasangan. Nanti, bila mati, Allah Malaikat akan bertanya, kenapa kau tak menjalankan tanggungjawab kau sebagai karya di sini? Kita sebagai tamu. Bila tamu ni, kita punya solat, kita pun dah lain. masuk solat kita lain ni, sebab kita ni dah lebih kepada 2-3 mahalah. Dan kena ingat yang kita ni pula dah di, di, dan dikira sebagai uh, musafir. Okey. Bukan musafir air eh. Uh, musafir. Jadi kita nak tolong tolong, nak tolong tak apa. Elok dah nak sarung slipper dia Pakcik Abu. B. Abang tolong. Eh, apa Pakcik Abu? Kita orang tamu je eh, Pakcik Abu. Kamu kan kamu kan mengurus jenazah dekat kat, kat Kuala Lumpur tu. Iya, eh, Cik Abu. Tapi tapi-tapi apa orang dah meninggal ni Jom lah kita tolong Alah Pakcik Abu Orang lain lah Pakcik Abu Bagilah orang-orang Apa Bagilah orang-orang kampung ni yang buat Ah tu mana kita orang lah Pula nak buat Pakcik Abu Kau tengok orang kampung ni Apa kerat dia yeah. Sopi Jom Pakcik Abu pun tolong sama Haa ah, Pakcik Abu ni betul lah Akilah, ah, okay okeylah Pakcik Abu Kasih diskaun sikit Saya punya barang Barang ni memang Pakcik Abu niat nak bagi kamu je. Tak payah nak tunggu-tunggu. Eh, biar betul Pakcik Abu. Ya, Pakcik Abu dah niat nak bagi kamu pergi je. Yang banyak-banyak kau minta tu. Lebih pada tu Pakcik Abu bagi. Allah Akbar. Tapi kamu kena tolong Pakcik Abu. Tolong apa? Urusin jenazah tu. Huh, ada tapi-tapi pula je. Ha, Okey lah, Pakcik Abu. Pakcik Abu cakap yang tu. Memang saya pun pandang. P. Yang mandi jenazah, kau. Yang mengurus kenyata pun kau. Yang kuik-kuik kubur pun kau. Kita orang tak ada pengalaman dalam tu. So, kita orang lepas tepi tapi ya. Dede. Senang sama-sama, susah pun sama-sama. Ni. Senang sama-sama, susah sama-sama. Jom kita pergi masuk. Sekali, tak sampai beberapa minit tau. Kedengaran orang keluar. Anak macam Encik Abu Kau boleh batuk muda muntah, muntah Kali pada muka Encik Abu Encik Abu Eh Apa hal ah, Aku tak bertahan lah Supi Aku tak bertahan Dah kenapa Kau pergi tengok sendirilah Alah hati saya Dah mula berkata-kata Ya Allah Adakah Benda yang Saya fikir ni Jadi Bila saya masuk Dalam bilik Tempat mandi jenazah tu Alangkah sedihnya babe, Alangkah sedihnya di dalam bilik jenazah tu, bilik mandi jenazah tu, bilik mandi mandi mayat tu, tak ada orang. Rupa-rupanya orang dah keluar dan tinggal mayat kat situ. Mayat tu berbau busuk dan yang paling hairan sekali, dekat sisi mayat tu ada pontianak dua ekor. Tengah hari, babe, boleh nampak pontianak. Hilang akal ke apa? Jadi, saya masuk, saya keluar balik. Saya masuk, saya keluar balik. Cik Abu, Imam situ Kalau saya bagi tahu nama tempat Korang cerita balik kat imam tu Betul ke tak betul Tapi saya tak mau cerita Sebab apa ini aib Buat apa kita nak membanggakan diri kita Buat kerja ni keikhlas kerana Allah Ta'ala Faham? Jadi saya pun Tengok Pakcik Abu Kali Tok Imam dengan Tok Siap pun ada di situ Tengok mata dua merah Mata dua merah bermakna Dua orang boleh lepas muntah Baru lepas muntah Saya kata Ya Allah Kamu dah tengok ke sepi Dah Cik Abu kenapa? Kenapa busuk sangat banyak ni? Ya Allah. Lepas tu, Tok Imam tu, saya tak rela nak buat benda ni. Kalau macam tu, kena panggil orang mandikan jenazah ni, kena panggil NGO ke apa-apa yang buat. Allah. Allah. Tok Siak, saya lagi lah. Belum saya buka kain dia, dah busuk. Ya Allah. Hai. Astagfirullahaladzim. Inilah dia mak andam. Aku dah cakap dah. Jangan buat kerja syirik. Jangan buat kerja terkutuk. Saya pun cakap, Cik, orang dah meninggal. Jangan cakap benda benung bukan. Kamu cakap senang lah. Kamu kau orang kampung sini. Dia bukan masalah orang kampung sini atau tidak. Tapi masalahnya bila orang dah meninggal, kita jangan cerita buruk orang. Sebab kita pun tak tahu buruk kita macam mana. Lepas tu Pakcik Abu tenangkan, tenangkan keadaan. Eh, sabar, sabar, sabar. Eh, ini anak buah aku. Sopi, orang Kuala Lumpur. Dia ni selalu beli barang aku. Barang-barang ni. Dia orang duduk kat Shelly aku 4-5 hari. Oh, okay, okay. Kamu kena ingat Sopi ni dekat Kuala Lumpur menguruskan jenazah. Dia, dia buat kerja sekali. Dia ada NGO dia kat sana. Aku nak minta tolong dia lah. Kamu janganlah marah-marah mang dia. Dia kata, oh, ya ke? Minta maaf lah. Tak ada apa lah, pakcik. Tapi, cik, kena ingat. Orang kalau dah meninggal, kita jangan cerita aib dia. Jangan burukkan dia. Cerita benda yang baik-baik. Takkanlah sepanjang dia hidup kat sini, tak ada benda baik yang dia buat. Dan jangan cerita benda yang tak elok, tak bagus. Yang tu. Jadi saya pun cakap dengan saya pun dengan Tok Sia tu. Kita pun tak tahu mati kita ni macam mana. Nak ke mati kita ni busuk sebab Allah tidak melihat pada uh, Allah tidak melihat pada awalannya. Allah lihat pada perakhiran seseorang tu. Jangan disebabkan kita ni kat sini hari-hari semayang melekat botol kita ni dekat surau sini tapi mati kita busuk. Sebab apa? Terlalu banyak sangat mencerita hal orang. Ingat tu, Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Saya, pak, pakcik minta maaf. Pakcik minta maaf. Tak, pakcik tak, bermak, tak, tak ada masalah dengan saya. Tapi yang, yang apa yang saya nak sampaikan ni, pakcik kena ingat. Benda-benda macam ni, pakcik jangan terlalu obses. Ingat tu. Siapa dalam muka member saya? Beb, macam mana? Ada jenazah ni. Nak uruskan tak? Pi, aku minta maaf, Pi. Aku memang tak nak urus. Tapi kau tahulah, aku memang tak boleh bau-bau sini. Okey, tak apa. Pakcik Abu, boleh? Pakcik Abu, tolonglah sikit-sikit bolehlah. Cik Abu boleh eh? Lepas tu member saya dengan lagi orang Kau macam mana? Ah, aku okey pi Aku pernah ikut kau melinda nata Kau pernah ikut aku kan Banyak kali kau ikut aku kan So kau tahu macam mana buat kan tu. Cik Abu ada, ada belacan tak? Belacan? Kau nak buat apa dengan belacan? Bak ni belacan tu Pun pergilah ambil belacan Belacan kat kantin belakang Sebab surau kan ada belacan Belacan tu Okey Nah Kami-kami-kami-kami belacan Saya tunjuk kat hidung masing-masing Baru belacan dah Masing-masing berbelacan Eh, bau baru belacan. Dah, sekarang ni jom kita pergi uruskan kenazah. Sampai dekat dalam sampai dekat dalam dalam bilik mayat tu, mayat tu tak ada bau tau. Dia ada bau bau belacan dia. Tok siap cakap. Ha. ha bau belacan. Bau tadi tak ada dah. Ha, ini petua. Bau belacan kau tak tahan juga. Tenyih lagi belacan tu. So, apa yang saya buat? Saya ambil uh, kain. Saya tutup hidung saya. Tapi selalu je saya akan lumurkan minyak oat dekat kain tu bagi wangi. Saya akan tutup hidung, ikat, sepakai sarung tangan. Kebetulan pula apa nama tu kit jenazah tu ada sarung tangan saya pakai. Sedekah kepada Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Okey, pergi. Uh, saya rasa tak perlu saya nak ajar sebab pakcik pun dah tahu dah cara nak mengurus jenazah. Cuma kali ni pakcik Tolong saya je Angkat-angkat dia -angkat Yang mandi-mandi tu Biar saya yang uruskan Apa benda yang keluar Apa benda yang ada pun semua Diam Jangan cakap apa Tak ada tahan Keluar je Okay So saya pun mula kalah dengan Basuhan doang basuh Basuh-basuh saya, saya buka Tengok jenazah tu Dah kembung Memang busuk Memang busuk Lepas tu Saya tengok dekat badan dia Kat belakang dia tu Ada satu tattoo Tattoo dia tu bunga ros di bawah tentu tu ada satu mantra. Mantra tu saya pernah tengok kat Thailand. Itu mantra Thailand. Mantra pengasih. Mantra tu pengasih. Kemudian dekat perut uh, Mak Andam ni. Dia ada satu mantra juga. Mantra tu berbentuk wafak. Wafak tu adalah wafak Thailand. Yang... Yang wafak Thailand tu dia ada sekali dengan wafak apa nama tu... Uh, semar Masem. Penunduk. penunduk. Uh, jadi... Jadi... Bila kita orang, bila saya Bila keadaan ni dah bogil aa, Tapi kita tutup aurat dia Tutup siap, semua nampak Astaghfirullahalazim oh, Apa yang kau nampak hari ni, itu dia je Jangan cerita, ini aib orang Okay, diam dia So, masa tu Badan dia dah kembung-kembung dah Badan dia dah memang kembung-kembung, dah busuk-busuk dah Then, kita orang pun aa, Saya tekan, kawan saya tekan pegut Taik keluar banyak Tai keluar, tai keluar, tai dia berwarna hitam, sebusuk busuk tu sampai kan dengan saya-saya sekali muntah. Ni nak muntah sekali ni. Eh. Muntah ni. So masa tu uh, dalam pada tu kita orang pun teruskan juga buat saya tengok daripada enam orang yang buat kerja dah tinggal dua orang ni saya dengan pak cik Abu yang lain semua dah keluar muntah-muntah. Kemudian dia bersih masuk balik dia dah muntah dia masuk balik. Dia masuk balik ketika itu jenazah sangat sukar untuk untuk nak disempurnakan. Sebab apa? Saya tekan perut dia hampir 30 minit. Perut dia keluar tahi warna hitam je. Badan dia tak besar pun. Badan dia badan dia besar. Badan dia lebih besar. Kalau korang tengok badan saya, kecil sikit daripada saya. Nah. So jadi saya tengok 30 minit lebih kurang. Tahi tu tak berhenti-henti. Sudahnya saya tutupkan lubang jubur dia tu dengan kapas. Kita okay, Kemudian kita orang ambil ais semayang. Ambil udukkan jenazah tu. Mandikan dia. So masa kita orang mandikan dia. Kedengaran suara. Pun nak menyilai. Dekat dalam bilik. Mayat. <Sess> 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 Tiga orang je kat dalam tu. So. Pakcik Abu. Dia orang lama. Manakala saya dengan kawan saya dah tak tahu cakap apa sebab kita orang kena kacau semalam tu. So bila saya pejam mata kuat, -kuat saya baca Allah ya la mumal qalaqal wa huwa latiful bila saya buka insyaallah memang saya nampak ada dua dua tiga ekor kelibat. Dua di antaranya pun dia nak satu antaranya macam mawas. Sebiji so, gondor awal lah lebih kurang. So bila saya tengok bila saya tengok keadaan tu memang ini adalah benda yang dibela. Benda yang dia beli dan dia tak sempat nak buang. Benda tu ikut dia sekali dan saya nampak satu satu muka kau pernah tengok cerita ni tak? Ah um, siapa nama tu? Uh, misteri mak lampi. Kau pernah tengok tak misteri mak lampi? Kau muka nenek tu sebiji muka macam nenek tu pernah kita. Sebijik muka dia. Dengan muka pucat dia mata terbeliak. Ha. Memang kalau kau tanya aku macam mana, memang aku takut. Sebab, ya Allah. Selalu aku, saya buat kerja dengan Cik Din, dengan Din. Member saya nampak sampai dia cakap dengan saya, pi aku nak keluar boleh tak ya, pergi? Saya kata, keluarlah. Aku, aku tahu kau nampak, keluarlah. So bila dia kat luar tu dia, dia, Memang dia kat luar tinggal saya dengan pakcik Pakcik Abu je Pakcik Abu pandang muka saya Dia bolak dengan saya Macam mana lah kau buat kerja eh, SOP kat KL Macam tu lah pakcik Abu Hidup kat dunia ni Kalau kita dah suka dengan kerja ni Kita buat je Benda ni fadu kifayah. Kalau kita tak buat Siapa yang nak buat Cuba pakcik Abu fikir Kalau saya tak ada kat sini Agak-agak siapa yang buat Itulah ada sebabnya Kenapa kau ada kat sini saya anggap setiap apa yang berlaku ni pasti ada sebab dan asbab dia. Sebab kita tak boleh baca ke depan. Dan kita pun tak tahu apa yang jadi ke depan. Yang kita boleh tahu, yang kita boleh yang kita boleh fikir. Setiap apa yang berlaku tu Allah dah susun. Allah dah susun atur-atur elok-elok lah. Molek-molek dah. Jadi kita orang pun mandi-mandi-mandikan dia. Lepas dah mandi, kita orang angkat dia letak kat satu tempat untuk nak dikapan dengan dia. So masa nak nak dikapankan, ketika nak dikapankan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa wasallam ketika nak dikapankan kapan kain kapan tu tak cukup bukan tak cukup seolah-olah rapat membaluti tubuh dia dan kita orang siap ukur lagi kain kapan tu memang kain kapan dia tujuh kaki memang yang memang panjanglah kain kapan tu kan So kenapa tak boleh masuk Allah Alam. Hanya Allah saja yang tahu sebenarnya apa yang berlaku tu hanya Allah saja yang yang tahu cerita tu. Kita orang yang buat ni... Sebagai pemerhati... Ya Allah berikan kesempatan untuk melihat. Saya cakap dengan... Tok Siak... Ada lagi kapal, Dia kata kekapan memang banyak. Bagi saya kekapan. So dia pun bagi rasa kekapan. Bismillahirrahmanirrahim. Kita buat minum eh. So... Dia pun bagi saya So kapal tu apa yang saya buat... Saya lebarkan dia... Saya... Mula saya buat Kaya sebenarnya untuk membalut dinazah ni tak semestinya ikut ikut prosedur asalkan dia berbalut. Tetapi ketika ketika itu kita orang terpaksa balut dia dengan cara berbalut. Balut saja setidak-tidaknya dia berbalut. So kita orang balutkan dia memang memanglah bentuk dia cepocong kan. Tapi bila dah balut-balut-balut tu Dinazah ni tak boleh tunggu lama. Kita kena hantar cepat sebab dia berair. So semasa mandi ke dinazah tu lebih kurang ada dekat dalam 2 orang mandi yang mandikan dia. So lepas dah mandikan dia Ada satu lagi masalah Jenazah nak dibawa ke tanah perkuburan Time tu dah pukul 3 Kau bayangkan pukul berapa Pukul 3 dah okay. okay. Pukul 3 dah So jenazah, yang paling Yang paling Luka ceritanya Tak ada seorang nak bawa van jenazah Van jenazah milik masjid pun tak ada orang nak bawa Milik surau pun tak ada orang nak bawa Tak tahu kenapa Tukang Tukang Bawa van jenazah ni bercuti lah, hapa lah, semua tak ada. Kemudian pergi ke satu masjid. Masjid ni pula, yang masalah ni pula, ada dua van jenazah. Satu van jenazah dah keluar. Dan satu lagi van jenazah ni, yang peliknya, kepelik. Yang keluar ni, dia boleh bawa pula kunci van jenazah yang nombor dua ni. Dua dah jauh dah. Dah jauh dah, nak patah balik pun lebih kurang 3km. So memang tak boleh patah balik. Dia kena terpaksa cari pemandu lain. Heran. Dekat Surau tu, ada van jenazah tapi tak ada orang nak mandu. Dan kawan saya sendiri volunteer Tunggu tak apa lah. Saya bawa Saya bawa Saya bawa saya, bandang, member saya Tak apa aku teman kau Pakcik Abu kata ah ha, Pakcik Abu pun teman So Pakcik Abu duduk belakang Dengan Tok Siat Dengan Imam duduk belakang So pukul 3 lebih Kita bergerak pergi ke uh, Tanah perkuburan Sesampai-sampai ke tanah perkuburan Memang tak ada orang langsung orang kampung boleh dikira dengan jari. Saya kira situ dekat 9 orang ke 8 orang je. Termasuk saya dengan Pakcik Abu pun semua. Ternyata memang orang tak suka betul dengan dengan Mak ni. So, jadi kan. Lepas tu, kita orang kebumikan dia. Masa kebumikan dia, bukan nak cakap saya ni hebat. Tidak, Allah. kalah saya daripada sifat riak. Bukan saya nak kata saya bagus, tidak. Masa nak kebumikan dia, saya lah orang yang sambut mayat dia. Saya lah orang yang duduk kat dalam liat lahat tu yang sambut mayat dia. Semasa kami Saya sambut mayat dia Secara jujur lillahi Ta'ala Aku berani bersumpah Kerana Allah Ketika saya Sambut jenazah tu Kaki saya dah dibelit oleh ular Berwarna hitam Cuma ular tu hairan ni saya seorang je nampak Saya dengan Pakcik Abu nampak Yalah tak nampak Ular tu saya siap kuih-kuih-kuih lagi kuih, kuih. Lepas tu Pakcik Abu cakap apa Tak ada apa tapi tak ada apa Tak ada apa, apa. Rupa-rupanya tu adalah bayangan saya So, betul lah kata dalam... Betul lah dalam Al-Quran ada bagi tahu... Apabila mayat tu... Apabila seseorang hamba tu... Melakukan dosa yang besar di dunia... Maka akan ada ular lah sambut. Memang logik akal... Mana ada ular dalam kubur. Tetapi ular tu... Jelmaan jin dan syaitan... Yang diarahkan oleh Allah... Untuk menyiksa... Hamba-hambanya... Yang tak taat kepada perintahnya. Ingat, babe. Siksa kubur tu... Ada... Ingat sahabat-sahabat di Facebook, di YouTube 206 mata-mata mandang ingat seksa-seksa kubur tu ada. Kita tak nampak dengan mata kasar tetapi sebab tu binatang, kucing atau semut dia boleh nampak apa benda yang berlaku. Baik sahabat-sahabat 343 mata memandang di Facebook ingat seksa-seksa kubur tu adalah wujud. Ada bukan tak ada. Eh, jangan ingat kita ni tenang je eh. ingat sebab tu. Banyak ulama minta kita doa apa? Dia tak suruh kita doa masuk ke syurga sebab kita ni memang masuk ke syurga. Betul. Tetapi dia minta doa, Ya Allah, aku mohon padamu, Ya Allah, kau jauhkanlah aku daripada sisi kubur. Dan kau jauhkan aku daripada fitnah kubur. Ingat tu. Ha. Ingat, ingat eh, benda-benda ni semua kena ingat baik-baik eh. Sejahat Si jahat macam mana, selara macam mana kita pun ingat. Di dalam kubur tu, sepohon caju. Ya kan? Daunnya rimbun. Lebat buahnya serta bunganya Walaupun hidup seribu tahun Kalau tak sembahyang apa gunanya Walaupun hidup seribu tahun Kalau tak sembahyang apa gunanya Rangkap yang kedua Saya tak ingat lagu tu Tapi rangkap yang kedua Dipukul di palu sehari-hari Siang dan malam sudahlah pasti Hidup di kubur yatim piatu Tinggallah seorang dipukul di palu Ingat, ingat Dalam kubur pun kita dipukul di palu Bermakna dalam kubur masih ada seksa kubur yang kita kena ingat Dan lepas tu, lepas kita dah dah kebumikan dia Lepas kebumikan dia, Allah, Allah Saya juga yang baca takin. Padahal saya pun kampung situ tau. Saya juga yang baca takin. Tak apalah, ini fardu kifayah. Bukan kata saya hebat, tidak. Saya juga baca takin. Selepas so, baca takin tu, kita orang balik. Kita orang balik, saya pun mandi, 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 mandi. Pakcik Abu kata, lepas um, asar nanti, atas rumah dia nak ambil barang. So, saya pun mandi, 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 mandi. Lepas dah mandi, sampai rumah dah mandi, dah mandi apa semua. Kita pun makan nasi dagang. Sebab Pakcik Abu bawa dia Pada makan member si Pi Kau selera nak makan Pi Kenapa Aku terbau bau lagi lah benda ni Bau belacan pun ada lagi ni Kau dah mandi belum Aku dah mandi 3-4 kali je Aku tak boleh doh Aku macam bau-bau mayat tu ada lagi lah Badi mayat ni Hai Mayat mana ada badi Sebaik-baik ciptaan Allah adalah manusia Meh, korang semua duduk kat meja ni, meh sini. Masa tu saya suka bergurau dengan orang. -orang. Meh, korang duduk kat meja ni. Buat apa, Pi? Apa nama tu? Buka buka nasi tu. Lepas dah buka nasi tu. Okay. Sambil kita makan, sambil kita buka. Boleh? Jangan fikir. Kita hidup di muka bumi Allah ni. Sambil-sambil dia makan tau. Saya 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 khayalkan dia dengan cerita kita ni hidup di atas muka bumi Allah ni sebaik-baik ciptaan sebaik-baik ciptaan Allah adalah manusia. Kenapa eh? Sebab manusia tu diberi akal. Dan kena ingat sebaik-baik ciptaan Allah tu adalah manusia juga. Kenapa? Sebab hanya manusia saja yang mampu dan bersumpah untuk menjunjung Al-Quran dan untuk membawa Al-Quran. Kau bayangkan bukit ganang semuanya tak mampu nak pikul Al-Quran. Tak mampu laut semua takut dengan Al-Quran. Tapi kita mampu untuk duduk Al-Quran. Sebab apa? Kita adalah manusia hamba Allah yang mempunyai akal. Sebab tu Allah ciptakan manusia tidak mempunyai badi. Badi itu tak wujud kepada manusia. Sebab apa? Kita ni manusia hamba Allah. Umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa imam dia orang kafir pun tidak ada badi. Itu sebab apa? Kafir itu adalah dia dengan agama. Cuma bezanya kita kita Islam dia kafir. Allah cuma Kau kau ingat Sekapi-kapi dia pun dia dia tetap ciptaan Allah. Ciptaan Allah ni sesempurna ni ciptaan yang berakal. Cuma kita jangan mengatakan badi. Badi tu mungkin pada binatang tapi bukan pada manusia. Manusia ni sebaik-baik manusia. Jangan sendiri jangan kita mengatakan sesuatu benda yang tak elok. Hmm. Oh, sambil member-member pun duduk makan sedap Saya tengok kan Betul tu api apa cakap. Aku pun kadang-kadang Kena banyak belajar Sebab tu aku cakap Kehidupan kita ni Kita ni bodoh tak apa Sebab apa Kita akan belajar Jangan pandai Pandai tak apa Jangan pandai-pandai Jadi kalau pandai-pandai Macam ni lah ya, Buat kata orang Pandai-pandai Zaman tu belum ada lagi Guna perkataan palatau Jadi Kita buat Faduki Faya ni Jangan kena ingat Engkau dengar cerita Aku pernah cerita Kadang-kadang aku lepak kan Aku cerita zaman tu mana ada saya buat live lagi zaman tu sibuk buka macam ni ya? bila kau dengar aku cerita pasal banyak-banyak sebenarnya patutnya kurang bukan takut malah kurang kena berani untuk buat kerja ni sebab ni kerja yang mulia kerja yang yang siapa yang nak buat kalau kita tak buat dan kena ingat ini adalah faduki fayah yang dituntut oleh agama kalau kau tak buat siapa yang nak buat kena ingat benda tu wajib kita belajar belajar dan kena mengetahui kau bayangkan Katalah mak andam yang meninggal tadi tu sebagai daripada ahli keluarga kita kau bayangkan Katakanlah ahli keluarga kita tu macam gitu siapa yang nak mandikan tak ada orang pun turun maka tinggal kau bayangkan hari ini kita ni orang luar mandikan jenazah tu dan kita ni bukan rakyat sini dan kita ni bukan orang kampung sini Ya api betul api Sebab tu Faduki Faya ni penting Kalau kita ada kat depan orang Kena ingat orang tu tu ada pesan Kalau tak ada akar rotan pun jadi Makanya kita ni ibarat rotan Sebab yang akar-akar tu -akar, semua takut nak buat Bukan takut mungkin orang tak biasa Mungkin juga dia ada satu something yang tak bagus Terhadap uh, tersebut Jadi kita sebagai manusia Jangan bersangka buruk kepada mayat Jangan bersangka buruk kepada manusia Dan jangan bersangka buruk kepada Allah jadi kita kini ingat, sambil-sambil bercerita tu, Ngam, nasi semua habis. Lala saya kata apa? Kau cuba tengok kau punya apa nama tu nasi kau orang. Semua ni habis. Elok dia makan. Ui, habis opi Ui, gila babi habis opi Dan sebab apa? Sebab dengar cerita aku khayal kan. Orang ni apalah. Mindset kena buat keluar kejap. Masuk ke apa ni. Kalau nak kira geli. Aku pun geli. Tapi bila aku cerita aku pun hilang. Pasal mak andam tu. Ui, habis pi, habis. Habis baguslah. Tak ada lah cerita setan, kawan dengan setan, membazir. Oi, pi habis habis. habis. Okey, sonoklah habis. So, lepas dah mandi mandi dah makan makan, makan kita orang pun tak ada apa nak buat. Azan asar berkumandang. So, kita orang pun pergi semayang dekat uh, surau berdekatan. Dan Alhamdulillah, selama orang kampung, banyak jumpa kami. Kata terima kasih kerana menguruskan jenazah. Kerana menguruskan jenazah. So, kita orang pun tak ada apa lah ni. Kami ni orang luar. Pada sakat panik pun lu je. Ha, itulah kami minta maaf lah orang kampung. Saya cakap orang kampung sini bagus. Cuma mungkin diorang tengah busy ke apa ke. Kena cerita yang baik-baik. Kena up sikit orang kampung, babe. Nanti dah tahan dengan. Diorang bagi kita makan free lagi. <laughs> kan? So, jadi kita pun lepas banyak asap. Kita pergi rumah Pakcik Abu. Bila pergi rumah Pakcik Abu, anak Uzzubillah banyak bona bagang dengan kayu suruh bertam. Kemunggal hitam, kemuning hitam, raja kayu, bermacam-macam kayu, kayu kan. Betul-betul kayu lah semua kat sini. Banyak dengan apalah. Barang-barang pelik-pelik lah dia bagi kat saya kan. Akar cenua Bulu perindu. Banyak, beb. Uh, gila. Banyak ni. Macam-macam benda saya dapat. Cenua emas, cenua gunung. Lepas tu, akar cenua Bulu perindu. Bulu perindu. Macam-macam saya dapat. Ha, lepas tu, air bukit. Air mata air. Ujung kampung, Ujung bukit batu, batu akik memang lawa-lawa saya dapat. Lepas tu Pak Abu cakap Sopi barang seperti yang Pak Abu dah beritahu, barang-barang ni Pak Abu tak ada duit. Pak Abu bagi kamu je. Eh Pak Abu. Jangan macam ni Pak Abu. Pak Abu orang menjaga. Ya yeah, Pak Abu orang menjaga. Tapi Pak Abu ni nak bagi kamu je. Kamu ambil lah. Kamu ambil lah semua ni. Terima kasih lah kau bantu keluarga Kau bantu orang kampung sini Eh apa Pakcik Abu Tak ada apa-apa Kenapa Pakcik Abu Okey je Kalau Pakcik Abu dulu Pakcik Abu ada kat tempat saya pun Pakcik Abu akan buat benda yang sama Kawan saya ni Mulut dia memang longkang ni mulut dia. Tak boleh tutup Dia boleh cakap dengan Pakcik Abu apa tau Cik Abu Nak tanya sikit lah Cik Abu Haa ah, kenapa Mak Andam tu apa ha sebenarnya Saya pandang muka dia Weh hey, Aku baru yang cerita tadi. <coughs> <coughs> tak payah tahu lah hal orang. Lepas tu, cik Abu dekat apa tau? Macam ni lah. Untuk pengetahuan. Okay, ini poin yang paling penting. Korang kena dengar tau. Korang kena dengar. Poin yang paling penting ni tolong. Sekarang ada 1,616 star. Tolong kasih naik sampai 2,000 tengok. Ini poin-poin yang penting. Nampak saya minta ni. Ha, tolong kasih sampai 2,000 sikit. Saya punya follower-follower di Facebook Tolong kasih sampai RM2,000 Di Youtube Kasih hantau sikit sampai RM2,000 Haa Dah saya minta benda macam ni kan So saya minta lah Tolong Tolong bagi sikit star tu Payung sikit star tu Payung sikit star Saya nak, saya nak sampaikan benda yang penting ni Ini benda yang sangat penting ni Sebab tu saya kata orang yang nak kahwin Tolong tengok Orang-orang nak kahwin Tolong tengok Laki ke perempuan ke nak kahwin ke Tolong tengok Syahri Mustafa, terima kasih. Baru ada RM1,691. Come on, come on, come on. Saya perlukan RM2,000. Kasih sikit. Ha, jangan kedekut, Star. Berapa jam lah? 2 jam 58 minit dah saya cerita. Kalau tengok wayang, boleh kau hantar sampai RM20. Wayang, tiket wayang. Ni kat rumah, santai je. Boleh buat, boleh buat NSKP, boleh buat IT je kan. Okay. Yes, macam lah. Saya suka. Kasih naik sikit. Tak nampak naik tu. Kasih naik sikit. Seorang-seorang cuba hentak 500 star ke apa yang patut. Aduh. Kan? Okay. Baik. Masa tu, Pakcik Abu pun cerita. Okay, dengar baik, -baik molek eh. Dengar molek-molek eh. Dengar molek-molek. Dengar baik-baik. Dengar tu tu. Pakcik Abu pun cakap macam ni kalau kalau bercerita ni satu kesilapan Pakcik Abu Pakcik Abu minta maaf terbaik terbaik tolong tolong bagi saya star I need a star <laughs> Alhamdulillah syukur pada Allah jarang aku nak minta selalunya kat TikTok dia boleh minta macam ni Okay begini sepanjang kehidupan apa sepanjang kehidupan Mak Andam. Mak Andam ni, walau macam mana pun Mak Andam ni, orang ramai panggil dia. Sebab apa? Bila orang panggil dia, dalam masa yang sama, perempuan yang tak cantik pun jadi cantik. Manakala lelaki pula yang ada masalah kelamin, Mak Andam ni boleh ubatkan. Dalam on the spot, time tu dia jadi. Ush, ya, betul Cik Abu. Betul. Betul saya cakap. Lagi satu. Untuk pengetahuan kalian semua untuk pengetahuan kalian semua. Betul, 75 star to free. Send lekas guys, tolonglah stand. Tolonglah bagi lebih sikit. <coughs> Dalam masa yang sama. Korang tahu tak? Perempuan yang tak ada dara, pun dia boleh bagi ada dara. Perempuan yang tak ada apa-apa sekali, muka tak cantik pun dia boleh bagi cantik. Sebab, Mak Andam ni dia memiliki ilmu yang sangat hebat. Dan dia ada minyak yang sangat bagus. Kenapa baca Pakcik Abu? Saya pula yang berkata dengan dia. Kenapa Pakcik Abu cakap itu? Untuk pengetahuan Sopi. Kalau korang nak tahu. Kalau korang nak tahu sangat lah. Masa... Mak Andam tu... Solek perempuan. Mak Andam ada baca-baca tau. Dia ada baca-baca-baca-baca baca mantra supaya perempuan tu nampak cantik dan supaya orang yang tengok pun nampak cantik dan takkan nampak cacat cel celanya itulah itulah uh, mak andam dan ada sekali tu kebetulan orang kampung sini kebetulan orang kampung anak orang kampung ada bawa katil katanya tengah main-main nyuruk-nyuruk jadi ketika mak andam ketika mak andam tengah tengah solekkan perempuan ketika mak andam tengah solekkan perempuan mak andam cakap apa tau uh, saya nak buat uh, apa pengasih dekat muka pengantin boleh tak tinggalkan saya dengan pengantin insyaallah uh, kata mak andam mak andam kata gitu tau mak andam kata gitu uh, jadi orang pun semua keluar kebetulan budak ni kat bawah tau budak ni bukan budak sangat budak ni kira budak dah boleh fikir kira dia dah 4 ke dah macam tulah Kira dia mak, Kira yang kahwin tu orang kaya Kira okay, orang kampung situ juga Jadi Mak Andam tu Dia dengar Mak Andam kata apa tau Dia dengar Mak Andam tu baca mantra Dalam masa yang sama Nak tahu apa jadi Nak tahu tak apa jadi ha, Korang mesti tak tahu kan Dia tak nampak muka Mak Andam tu Tapi dia nampak cermin Cermin tu muka Mak Andam Tu tak Mak Andam tu buat apa Mak Andam tu Dalam masa dalam masa beberapa dalam masa 10 minit ke 15 minit. Sangat jijik tau. Mak andam tu dia buka kemaluan dia, dia letakkan punai itu dekat dalam mulut perempuan tu. Allah, oh, minta maaf saya bukan nak terlucat tak Dia letakkan kemaluan kat dalam punai dalam mulut perempuan tu sambil membaca mantra. Sambil baca mantra saya tengok mak, bukan saya dah, budak tu, budak tu bercerita betul Lepas tu, lepas jadi tu perempuan tu eh, dia pakai zip balik apa semua lepas tu dia renje-renje air mawar dekat perempuan tu perempuan tu sedar dan perempuan tu tak tahu langsung apa yang jadi oh orang bayangkan ingat aku dah cerita ni kau hangpa kena sedak ya lepas tu uh, dia buka pintu ah uh, masuk ramai-ramai so bila masuk perempuan yang disolek tu seolah-olah tak tak, tak, tak tahu jadi apa dia cakap Eh Ye kau be lawannya, ni ah, ha, tu lah Mak Andam ni bagus lah Dia pandai lah buat ni apa semua Perempuan tu seolah-olah Erti kata lain Okay Erti kata lain tu Kena pukau Bukan Mak Andam sekarang lah Mak Andam dulu dululah lah eh Mak Andam sekarang pun Korang kena ingat Apa yang aku cerita ni Jadikan Ibrah Okay aku bukan hentam Mak Andam <tid> Tidak Tapi kena ingat Dengar cerita sampai habis Baru korang komplain Okay Jangan nak komplain sekarang So, jadi lepas pada kejadian tu, budak tu tak bercerita apa-apa, dia diam je. So, hari berganti hari, minggu berganti minggu, bulan berganti bulan, tahun berganti tahun. Lepas pada beberapa tahun, budak tu dah meningkat ke sekolah menengah. Jadi, kebetulan akak budak ni nak kahwin. Bila akak budak ni nak kahwin, dia nak orang oh, nak panggil mak andam tu. So, mak akak adik dia kata apa tau? Jangan panggil mak andam tu, mak andam tu jahat. Akak dia pun tertanya, kenapa kau cakap itu? Mak Andam tu okey je buat kerja. Maka ketika itu terbongkarlah cerita sebenarnya Mak Andam tu macam mana, macam mana, macam mana. So, bila dah cerita tu betul, Mak budak tu ada apa tau? Budak tu cakap, Mak Andam tu masukkan kod dekat kemaluan dia tu dekat mulut uh, akak yang masih kebetulan kahwin dekat rumah hujung kampung tu. So, lepas pada tu, dia baca apa benda, tak, tak, tak tahu ha, Tak tahulah apa benda Keluar air mani ke tak Allah wa'ala sawab Kemudian Seolah-olah tak ada apa-apa Budak tu dah sekolah mendengar Dah tiba, dah tiba cerita Faham tak? Jadi Pak Abu cakap apa? Pak Abu cakap Pak Abu masa tu dengar Pak Abu pun terperanjat Pak Abu ada dengar cerita Sebenarnya Mak Andam ni ada guna ilmu salah Tapi kita tak ada bukti Kebetulan budak tu cerita Tak tahu apa jadi Budak tu cerita dengan penghulu kampung Sampaikan Mak Andam tu Mak Andam tu Datang jumpa penghulu kampung Atas desakan Hanya beberapa orang je yang tahu cerita ni Sebab tak nak memalukan Mak Andam tu Tak nak memalukan Mak Andam tu Dan Mak Andam tu sendiri cakap Mengikut daripada Pakcik Abu Mak Andam tu kata Memang betul dia buat macam itu Sebab apa Dia belajar ilmu tu Ilmu cantik, ilmu cantik. Jadi Masa dia letakkan kemaluan dekat Dekat perempuan tu Dekat perempuan tu Dekat mulut... Mak Andam ada baca satu mantra... Dan mantra tu pula... Dia gosok-gosok dekat kepala... Dekat badan dengan kepala... Apa? Kepala... Kepala kemaluan dia lah... Sampai mengeluarkan air mani... So air mani tu pula nanti... Bila dia keluar... Dia tarik... Dia tarik... Dia cerita tau... Dia cerita... Bila tarik air mani tu ada dekat atas tangan... Jadi mengikut pada sign pun betul dekat cerita dia... Nak cantik... Ambil air mani... Sapu kat muka... Betul tak? Aku bukan cakap benda yang mengarut... Tapi kalau ikut pada sain, air mani lelaki ni boleh jadi uh, apa boleh mencantikkan wajah wanita. Jangan tanya, jangan kata aku buat cerita tak. Kau boleh tanya. Betul tak? Sebab tu air mani yang keluar daripada lelaki, isteri kadang-kadang ada yang ambil dia jadikan bulat. Air mani bukan najis. Kan? Yang najis hanya air kencing. Okey. Jadi dia sapu-sapu kat muka untuk menegangkan muka. Betul tak? Setiap kali betul tak? Kau jangan bagi aku sorang-sorang kat sini. Jam aku ni yang kan aku perlukan jawapan sebab orang tua-tua ke siapa ke cakap betul tak air mani memang air mani boleh buat kulit cantik gebu alhamdulillah nasib baik Ayah apa khabar kat Long Melbourne sampai pun kat Long dah pukul 4 dah okey alhamdulillah terima kasih ada juga orang yang support saya huh, kalau tidak kena kecam ku, babe. Hmm, tak tak pasal kena band ni. Okey, nah, alhamdulillah masih maknanya ada juga lah orang, -orang tahu eh. So, air mani lelaki ni boleh jadi sebagai le, lah, kulit muka kita ni boleh cantik. So, dia sendiri dah buat PM. Alhamdulillah, bagus. Lagi satu, bagus. Sebab apa? Eh, bukan. Uh, Mak Andam tu cerita apa tau? Mak Andam tu cerita, dia siap bagi... Dia siap bagi tahu masih dia buat macam tu Air mani tu dia akan uh, Lumur dekat muka perempuan pengantin tu Kemudian dia rengis dengan air mawar Supaya orang akan nampak muka tu tu Shining Glow-glow gitu Nak buat hang ke flawless Kata orang kan Flawless sebenarnya ayat mani Yang tau tak gila Kalau ayat mani lelaki aku tak apa juga Ni anak ayat mani orang jantan mana aku tak tahu And main nak tabak kat muka kita may Kita ni apa ha, Nampak Slang utara dah keluar Kan selalu selalu lah, selalu selalu lah buat betul. Dia yeah, betul dan dia bukan dia benda yang kotor. Air mani tu bukan benda yang kotor. Bagus dia air dia vitamin, vitamin. Dia hang kena tahu benda ni belajar sains. Ni yang ada orang duk hentam saya duk kata Pak Menawai buat cerita bukan-bukan. Apalah ni. Dan dalam pada masa tu yang lelaki pula dia buat macam mana tahu? Yang lelaki pula dia dia, dia glue dia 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 bagi lelaki tu khayal. Kemudian, dia ambil punai tu sama juga dia buat kat perempuan. Dia buat-buat-buat-buat-buat air mani tu, dia sapu kat muka, kena air tu. Dia sendiri yang cerita. Pakcik Abu cakap, Mak Andam tu sendiri yang cerita. Kemudian, kalau perempuan nak kahwin kan dia punya, maaf cakap lah eh, kalau aku cakap ni kau jangan marah pula eh. Dia punya tetik ni, ni macam kendok. Mak Andam tu sendiri yang naikkan titik tu tau. Okay, naikkan titik tu. Menggunakan air mani yang dia buat tu. Sebab tu dalam bilik tu dia akan cakap apa yang kurang kat diri kau. Tak tahulah saya punya kemaluan apa semua. Mak Andam tu akan buat dengan doa katanya. Padahal kan doa dia dia apa. Dia pukau kita bagi kita hayal. Kemudian dia buat benda macam tu. Sebab apa dia dibantu oleh makhluk-makhluk yang yang duduk dengan dia. That mean um, Pontianak uh, pun nak lah. Mungkin jumpa ibu nak kau. Allah Alam lah. So, lepas pada tu, Tok Kampung kata apa tau. Mulai pada hari ni, aku tak nak kau buat kerja Mak Dam ni lagi. Dan kau berhenti kerja ni. Okey, lepas pada tu, Mak Dam tu tak buat kerja tu lagi dah. Tapi, Mak Dam ada dapat buat kerja ni di luar. Di luar. Di luar pada kampung dia. Sebab dia pun nak meneruskan hidup dia. So, cerita pasal Mak Dam ni, uh, yang tahu tak ramai. Kalau kata penduduk kampung tu ada seribu. Yang tahu mungkin ada seratus orang yang tahu. Tapi mungkin dah semua orang tahu sebab apa benda ni mulut. Mulut ke, mulut. mulut ke mulut, mulut ke mulut, mulut ke mulut, mulut ke mulut. Jadi nak jadikan cerita, sampaikan orang kampung nak sembelih kepala kepala makdam ni. Tapi atas uh, teguran daripada Tuku kampung. So, jangan buat apa. Yang menjadi masalahnya, macam mana perempuan-perempuan yang pernah kahwin, yang pernah mendapat khidmat dia, semua dah rasa jijik tau. Dah rasa jijik. Dah rasa jijik. Jadi, Uh, banyaklah semenjak Mak Andam sakit memang banyak benda pelik-pelik berlaku. Dua nampak pun atas rumah, rumah Mak Andam. Dua nampak uh, gondorowo tengah berlari dekat atas Mak Andam punya rumah. Dan rumah dia ni memang suram je. Sehinggalah hari kematian dia pada hari yang tengah datang tu. Dan Pontianak yang ganggu saya pada malam tu memang itu adalah Mak Andam tu punya. Sebab apa? Mak Andam bukan apa? Sebab Uh, dipendekkan cerita Benda tu tahu Yang saya ni seorang perawat Yang boleh tahu Cerita-cerita ni semua Okay Korang ada dengar bunyi loceng tak? Ada dengar bunyi loceng tak? Hei Aku tiba-tiba dengar bunyi loceng Allah maaf Hei uh, Pukul 4 4.20 ni dah ada Seram dia datang So cerita saya ketika itu apa yang kami nampak ketika kami menguruskan jenazah dan ketika saya berada di liang lahat dan dalam masa tu apa yang saya nampak itu semua adalah sebahagian daripada dia. mungkin itu bahagian dia benda tu tahu PM yang uruskan jenazah tuan esok betul lah cari betul cari Uh, siapa yang dengar bunyi loceng? Ada dengar bunyi loceng tadi? Kering, kering, kering. Saya pun tak tahu. Mana datang bunyi loceng tu. So, daripada masa tu, masa saya menguruskan jenazah tu, itulah mungkin bahagian dia. Kita pun tak tahu bahagian kita tu macam mana. Kita pun tak tahu pengakhiran kita macam mana. Dan kita mendoakan semoga pengakhiran kita ni baik-baik. Baiklah. Cerita saya pun dah habis. 400, eh, 208 dengan 324 mata mandang. Tolong, diam sekejap. Jangan drop. Jangan drop view Saya nak bagi satu nasihat Ingat Ibrah daripada cerita ni Ingat Sesiapa yang nak kahwin Dan sesiapa yang merancang Untuk berkahwin 2, 3, 4, 5 ke terpulang Ingat Mak andam Kalau dia nak Solek bakal isteri kita Pastikan mak andam tu Perempuan Weh Dosa tau Kau bagi orang lelaki Pegang muka bini kau orang Kedua Mak andam Walaupun dia mm, lambat gitu macam Mona Lisa, kau kena ingat dia masih ada kemaluan lelaki. Walaupun pun walaupun mak andam tu dah potong semua ni sekali dan dah menjadi pondan, dia tetap lelaki dan kalau mati kena sempurnakan sebagai lelaki. Macam mana pula engkau nak kahwin, kau bagi pula pondan uruskan bini engkau. Dalam masa yang sama kau bagi lelaki pegang bini kau. Kau fikir sikit. Siapa yang nak kahwin tu. Siapa yang nak kahwin tu tolong. Okay tolong. Tolong fikir baik-baik. Eh, um, actually I dah pilih dah baju. Memang I nak vote Abang Hang. Kalau boleh tu apa nama tu. Kalau boleh tu dia punya apa skirt dia rendah-rendah tu. Bagi dia kembang biar luas kali. Jangan kata orang lembu pun boleh masuk dalam kain cek ni. Saat ni aku nak pakai solek ni. Siapa orang kampung kita tu orang panggil Sally. Dan Sally tu siapa? Sally tu nah, bukan nama sebenar lah. Okay? Sally nama, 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 nama samaran. Sally tu siapa? Dia lelaki. Babe. Muka macam perempuan daripada atas sampai bawah. Perempuan telok semua dah buang. Doa dah tetek. Tapi orang macam mana pun dalam IC Muhammad Kamarudin bin apa semua. Dan kau fikir. Lelaki tidak boleh pegang perempuan yang bukan murim dia. Dan Walaupun dia kerja sebagai tukang solek, walaupun dia kerja sebagai juru solek, kau hanya solek lelaki, perempuan solek perempuan. Lah ni siapa jadi pelakon Hampapi pi dekat set, berapa ramai cik hang. Berapa ramai jadi juga solek, semuanya jadi au au. Ai tak kata pondan ni tak bagus dan ai tak kata pondan ni jahat dok. Kita tak boleh menilai orang tetapi hukum is hukum. Hukum tetap hukum. Jangan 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 apa... Menghalalkan benda... Jangan mengharamkan benda tu... Apa? Jangan menghalalkan benda yang haram... Lelaki tetap lelaki... Perempuan tetap perempuan... That mean kalau dia pondan... Ke tetek besar macam mana pun... Kalau dia tarah muka lelaki kita... Apa-apa semua pun... Tak apa dia lelaki... Jangan dia pergi kat perempuan... Berdosa besar tu... Kita dah tahu dah dia pondan... Kita dah tahu dah dia ni... Dia ni lelaki... Yang kita bagi pula... Dia solek muka bini kita... Hang bayangkan... hang solek muka bini kita ni... Apa semua... Duk cerita uh, lagi lepas akad nikah Kita nak batal air semayang Kepala otak ampun nak batal air semayang Masa Masa apa Masa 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 apa Masa duk make up tu pun dah batal dah air semayang perempuan tu Sebab apa dah Dah kena Jantan punya solek Jantan tu bukannya Dia dantan lah tapi dia dah jadi Separuh dua alam Ha. Hmm. Uh. So benda tu berdosa hmm. Benda tu berdosa Hmm. Jadi aku nak hampa semua buka kepala, buka otak, baca. Eh, aku ada dengar lah Pak Menawir cakap. Dah, jangan mendengar cakap aku lah. Hampa pergi tanya Ustaz. Ustaz, boleh tak Ustaz? Saya nak kahwin ni Ustaz. Ini bini saya nombor 8 ni Ustaz. Nak abad main ni Ustaz. Cantik. Markah baik. Sempoi baik punya. Nak abad kat Ustaz lah. Boleh tak saya panggil satu mak andam. Solek. Buka bakal bini saya. Tapi Bakal apa Mak Andam tu dia pondan ya. Boleh tak? Kalau ustaz tu kata boleh, ha sepak ustaz tu. Hang belajar tentang mana? Tak boleh. Lelaki tak boleh pegang perempuan. Melainkan lelaki tu bapak dia ataupun suami dia. Bukan bakal eh. Walaupun suami dia. Yang kena ingat. Hukum tetap hukum. Jangan ambil remeh buat hukum. Berdosa besar. Ha, tak tahulah. Yang saya maksudkan ni Mak Andam zaman dulu Saya tak tahu macam mana Mungkin inilah cerita dia Mak Andam sekarang ni Semuanya dah Dah popular kan Kotaib dah semuanya Sally Apa Melly Melly goes slow Melly goes fast Apa everything semua Dah ada datang tu taip je Tapi yang datang tu adalah Lelaki Menyerupai perempuan Kat situ dia dah berusaha Lelaki menyerupai perempuan Lelaki dah jadi perempuan Tetapi Kalau macam mana pun Dia jadi perempuan Tetap hukum dia lelaki Dan dia pula nak nak solek bakal isteri kita pula pula. Isteri kita tu perempuan. Bukannya, bukannya lelaki. So, tetap hukum ni haram. Haram, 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 haram. Bukan saya yang kata. Al-Quran Al dah bagi tahu dah. Haram. Okay? Hmm. Tu, faham tak? Ya, yeah, betul. Aku rasa hampa kena setuju apa yang aku cakap. Lah ni hampa buka mata. Saat ni saya ni dengan tunang. Tunang pun ingat tunang kita dah bertunang. Tunang kita pun cari maknam yang elok-elok sikit. Dah tahu tunang hang tu perempuan hampir cari dah. Perempuan hampir cari dah darai buat apa. Darai tu bahasa kau kedah ha. Suami kita, uh, isteri kita dah nak. Lah ni pun sama juga. Lelaki pun sama juga. Lelaki pun sama. Oh asal nak kahwin ni eh. Dekat ujung kampung tu ada nama tu Siti um, Saleha Kau tolong panggil dia untuk uh, Makeup-makeup aku. Perempuan datang nak makeup lelaki Apa kepala otak -tang aku? Aku pun datang tangguh mana Aku pun dah tahu lepas ni kan? Kalau lelaki yang solekkan tu lelaki Kalau perempuan yang solekkan tu perempuan tak usah yang yang perempuan darai duk solek perempuan tetap hukum dia haram dosa sebab laki solek perempuan. Yang si yang si jantan ni pula tak tahu daripada mana dia pun cari dah tukang solek daripada mana duk urung kampung nama dia tu uh, Maimun ke apa sampai-sampai duk solek perempuan tu cantik punya mungkin janda ke perempuan duk solek uh, abang mungkin tak kening tu kita okay tak I, kalau kita okay, nak cacap tu pakai dia duk dia pun ambil lah blusher-blusher tu ni macam mana ni ni bila hangpa pegang ni Kira bersentuhan dengan kulit. Berdosa hukumnya haram. Berdosa hukumnya haram. Ib. Hukumnya haram. Okey. Dia, si jantan ni dah ambil air semayang saat ni. Lepas aku dah ambil air semayang ni, aku nak batal air semayang. Tapi, yang duk solek hang tu macam mana tu? Tu kira macam mana tu? Dah batal ke belum batal tu? Jangan buat-buat rendah. Jangan buat-buat remeh. Buat-buat hukum. Hmm. Hukum ingat. Ingat. Hukum ni bukan manusia yang buat. Allah yang buat. Jangan hampa pandai-pandai. Hampa jangan duk Gatai gelenyong kau kata orang pun kedah. Ambo um, depo biasa tu tampak ni mampus luruh gigi kot. Ambo um, dia. Ha tu cerita dia. Kalau dalam pembayaran macam ni cerita dia. So ibrah daripada cerita yang saya sampaikan ni ada banyak ada banyak ibrah dia. Ingat selaku mak andam ingat jangan buat benda yang pelik, jangan buat-buat benda yang pelik. Okay? Jangan sampai melanggar hukum syarak. Kalau anda pundan Shemail ke apa ke Itu anda, antara anda dengan Allah Tapi jangan an, Sebenarnya apa yang korang buat ni Bapak kata Ustaz Wadi Awak cabar siapa? Nak cabar siapa? Kan? Tu so, ca jangan cabar Allah Tak baik mana-mana okay? pondan ke apa. Kalau hampa rasa hampa nak cari duit. Hampa cari duit betul-betul. Okay? Pergi cari lelaki. Solek dia betul-betul. Sebab lelaki dengan lelaki. Hampa lelaki yang tak boleh solek perempuan berdosa hukum dia haram. Okey, haram. Jangan cerita bab jangan cerita bab agama lah kau apa tak, cerita dah haram. Yang perempuan yang mana nak kahwin, carilah tukang solek perempuan. Okey, carilah tukang solek perempuan. Janganlah kau cari tukang solek lelaki. Bukan tak ada pun. Lepas tu nak solek jangan sampai berlebih-lebihan. Okey, berdosa. Biarlah cukup sedap mata memandang. Sebab itulah di dalam agama kita ni tidak boleh berlebih-lebihan. Bila kita berlebih-lebihan, maka kita melebihkan maksiat daripada yang patutnya. Okey, ada faham kan? Jadi kepada saya minta maaf daripada daripada diri saya, saya minta ampun dan maaf kepada fan-fan saya yang mungkin fan saya ada yang ada yang shimel, ada saya berkawan dengan pondan, saya berkawan dengan semua orang. Gay boy pun semua saya kawan. Dan saya pernah pesan dengan kawan-kawan saya. Alhamdulillah ada kawan-kawan saya yang pondan yang buat kerja-kerja macam ni. Dan dia orang pun lepas saya nasihat dia orang, dia orang kata, okey, okey, pi aku faham, pi aku faham. Saya okey. Yang mana nak terima, terima. Yang mana tak mau terima, tak boleh nak kata apalah sebab kita ni hanya menyampaikan dan kita ni bukannya untuk bagi orang tu, kita tak ada hak untuk bagi orang tu berubah. Yang yang mengubah dia hanya Allah saja. Ingat tu, sebaik-baik manusia adalah Eh, sebaik-baik ciptaan Allah adalah manusia. Allah tahu macam mana hamba-hambanya. Nak atur hama-hama ni. Kita jangan jadi Allah untuk menetapkan hukum. Tapi walau macam mana pun, hukum tak hukum. Lelaki tak boleh pegang perempuan, perempuan tak boleh pegang lelaki. Kuat imam macam mana lelaki tu berbentuk macam perempuan sekalipun, tetap tak boleh pegang perempuan. Dan kena ingat, kalau nama dia Muhammad Kamaruddin, kalau dia tukar nama dia nama Moselli, dah ada titik, dah ada apa segalanya, then kalau mati pun, tetap kena uruskan dia sebagai lelaki. Saya pernah menguruskan jenazah transkandal. So, anda boleh tengok balik kat YouTube saya. So, saya harap anda kena faham. Tak kisahlah enam lelaki ke maknam perempuan. Ikutlah cara. Jangan berlebihan Dan jangan jadikan. Jangan uh, disebabkan. Jangan uh, disebabkan lemahnya agama Islam kat dalam Malaysia ni. Kita boleh buat sewenah-wenahnya. Kena ingat. Macam kenapa Malaysia ni lemahnya Islam. Sebab kita yang tak kuatkan Islam tu. Kita kena kena perjuangkan Islam tu sendiri. Okay. Baik. Uh, dengan itu saya dah habis cerita saya. Alhamdulillah. 3 jam 23 minit saya bercerita bermakna satu jam saya promote barang saya, dua jam dua puluh tiga minit saya bercerita. Saya, saya ingin menyusun jari sepuluh jari, eh, menyusun jari sepuluh jari ke maafan. sekiranya saya ada terkasar bahasa, delay, bahas, delay, delay masa korang dengar saya bebel ke apa semua, saya minta ampun dan maaf. Yang baik tu datang daripada Allah Taala Yang buruk tu datang daripada sendiri Dan terima kasih Daun Keladi kepada mereka Yang send star kepada saya Dan saya suka Kalau orang bagi saya star Saya tidak-tidaknya semangat Saya nak buat live At least macam gaji lah juga kan Okay InsyaAllah dan saya harap Anda semua Dalam keadaan uh, Siap alafiat Dan ingat uh, Kita ala Allah lah kehidupan kita Sebaik-baiknya Janganlah kita Membelakangkan Allah Taala Ingat kita ni masih ada agama. Dan kita ni masih ada tok guru-tok guru. Kita ni masih ada guru-guru agama. Tanya mereka kalau tak faham. Okay? Dengan itu, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada siapa yang beli barang dengan saya. Terima kasih banyak-banyak. Terima kasih daun keladi. Semoga anda semua diberikan rezeki yang baik. Nafas yang baik. Semuanya yang baik. Dan macam biasa, saya buka lagi offer. 10, uh, 10 MPL anda beli RM300. Anda akan dapat minyak wangi minyak wangi secara percuma anda akan dapat minyak raudah 2 ml dan anda akan dapat uh, free saya bagi buhur Bukhor buhur stick dan juga mana stick aku dah hilang mana dia? uh, dengan stick ni satu stick ni so kalau nak beli pun mahal juga so dengan 10 ml alhamdulillah Boleh uh, bolehlah saya bagi free niat saya adalah untuk semua-semua dapat rasa okey InsyaAllah sebelum kita habis uh, Sebelum kita habis Kita punya live kita ni Sama-sama kita okey uh, Okay Sebelum kita sebelum kita habis live ni Sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah Ya Rahman Ya Rahim Bismillahirrahmanirrahim Ya Allah Aku mohon kepadamu Ya Allah Ya Allah Aku mohon kepadamu Ya Allah Kau ampunkanlah dosa-dosaku Ya Allah Dosa-dosa kedua ibu bapaku Ya Allah Dosa-dosa ku terhadap istriku, Ya Allah. Dosa-dosa ku terhadap anak-anakku, Ya Allah. Dosa-dosa terhadap sahabat-sahabatku, Ya Allah. Dan juga dosa-dosa ku terhadap musuh-musuhku, Ya Allah. Ya Allah, aku bermohon kepadamu, Ya Allah. Kau pandangkanlah kami dengan rahmatmu, Ya Allah. Kau pandanglah kami dengan kasih sayangmu, Ya Allah. Kau haramkanlah kami dan seisi keturunan keluarga kami daripada dijilat api neraka, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Di subuh ini, Ya Allah, jadikanlah hari ini malaikat mencatik segala kebaikan pada hari ini, Ya Allah jadikanlah tontonan dan dengar dengar jadikanlah tontonanku pendengaranku mendengar cerita Pak Munawi ini ya Allah agar malaikat dapat mencatat segala kebaikan ini, ya Allah aku mohon padamu ya Allah kau berikanlah kekuatan dan kesabaran kepada hamba-hambamu ya Allah di mana mereka ditimpa musibah ya Allah jauhkanlah kami daripada musibah yang teruk ya Allah Jauhkanlah kami daripada musibah yang sangat teruk, Ya Allah. Lindungilah kami daripada segala mara bahaya, Ya Allah. Ya Rabbana Alamin. Ya Allah, aku hadiahkan umur Alkitabku ini kepada junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi si wasallam, seisi keluarga baginda, sahabat-sahabat baginda, guru-guruku yang masih hidup ataupun yang telah tiada, kepada kedua ibu bapaku yang masih hidup ataupun yang telah tiada kepada isteriku anak-anakku kepada ke atas diriku yang zahir dan batin dan mohon pada Ya Allah jadikanlah al-fatihah kami pada hari ini sebagai bekalan kami di akhirat dunia al-fatihah alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iyyadinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim wa ladhina ghadibta alaihim walad doli amin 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 ya rabbana alamin semoga kita berjumpa lagi saya sekali lagi ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada Brola TV kepada Mystic Profile kepada Kak Long Melbourne daripada Melbourne datang tengok saya punya live kepada youtubers youtubers yang support saya you are the best kepada fan saya yang bersengkang mata sampai 200 ke 300 lebih kira dan terbaik dan terima kasih kepada mereka yang support saya oke okay. sehingga kita berjumpa lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh amal ba